Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat petang. Okey, untuk sesi petang ni untuk pembentangan progres untuk kohort 16 dan juga ada seorang atau dua daripada kohort 15. Okey, untuk bentangkan progres. Jadi untuk sesi petang ni kita mulakan dengan Zanurul. Okey, Zanurul boleh bersedia untuk presentation? Slide saya boleh nampak. Kan perkongsian ni dekat words kan? Words ni kita boleh nampak insya-Allah. Tajuk riset saya ni berkenaan dengan factors influence smallholders untuk implement MSK certification. Tapi saya punya sampel ni bukan sahaja saya ambil untuk independent smallholder, tapi saya juga ambil data daripada dia punya scope management, yang maknanya daripada manage daripada dia punya general manager yang uruskan yang independent smallholder ni. So background saya about 5.19 million hectares cultivated in Malaysia have obtained MSPO certification. However, there are remaining 11% that is owned by independent smallholder has yet to be certified. So, this Malaysian palm oil output, 40% are produced by smallholders. There is the research background. The problem statement is related to this is on that previous studies, there's a lot of studies on MSPO certification. However, they only focus on the smallholders because smallholders, there's a two group of smallholders. One is independent group of smallholders and also dependent. Sorry, one is independent group of smallholders and another one is organized smallholders. Most of the studies, they were done within the group of the organized smallholders. But they are lacking in the studies on focusing on the independent smallholders. And also, because of this is related MSK certification, most study of it are focusing on the smallholders farmers or the palm oil farmers. Instead, up until now, I haven't found any studies that look into perception of the management who manage these smallholders. Another background of this study is currently the EU have been pushing our palm oil to be sustainable. So that's the reason why Malaysia wanted for 100% of its palm oil production to be sustainable certification. So in which we have MSKA certification. Okay, besides that, as Malaysian and Indonesia are producing the majority or the vast majority of the palm oil production, so the EU has been pushing aside for the Malaysia to have a certified palm oil production. They also have been pushing to control the price, which is kind of unfair, but this is among the pressure that the productions I have been dealing have to deal with. So my research objective, I have A. The first one is to explore the element of readiness that influence the implementation of the MSKH based on the MSKH, based on the MSPO principles, which is the management commitment, responsibility, transparency, compliance to requirement, social responsibility, health, safety, employment condition, environment, natural resources, biodiversity, ecosystem services, the best practice and the development of new planting. Number two is to build and verify a model
to measure the relationship between the attitude to sustainability, perceived benefit, government support, and cost. With readiness to implement MSPO's, the MSPO's application. Number three is to determine the direct effect of attitude and attitudes on sustainability with readiness to implement MSPO certification. Number four, to determine the direct effect of perceived benefit with readiness. Number five, to determine direct effect of government support with readiness. And number six, to determine the direct effect of cost to implement MSPO with readiness to implement MSPO certification. Number seven is to determine the indirect effect of political stability with the readiness to implement MSPO certification. Number eight is to determine the indirect effect of market pressure with readiness to implement MSPO certification. So the research question will be linked to the research objective on what is the direct effect of attitudes, of perceived benefit, of government support, and cost to implement MSPO, as well as the what is the indirect effect of political stability and market pressure towards readiness to implement MSPO certification. There's a six hypotheses which link to both objective and also the thesis questions, whether there's a direct effect or that indirect effect towards implementation of MSPO certification. I also have this is my this is the theoretical framework that I plan to use in this research is on the first the rational choice theory, which will govern the whole research, which will explain on the attitude to sustainability with the government support, perceived benefit, knowledge on MSPO principles, as well as the cost of the awareness of cost in the MSPO. For the moderation, I'll be using the political economy theory, which will be explaining on the political stability and the market pressures. And for the readiness implement MSPO certification, I'll be using the community readiness model to sum up on how we can these smallholders and also the management are ready to implement MSPO certification. This is somehow my conceptual framework. I think this will be the more clear explanation. My IP is on the attitude to sustainability, where we have environment, social, and economics, on the government support, on training, incentive, financial, the extension, on perceived benefit, we have reputation and financial reputation. And last, for the IV, is on the cost to implement MSPO. There's, I think, a study of all these four elements, but not all together in one research. It's a combination of few. And then for moderator is the new thing that I want to introduce on how this political stability and market pressure will enhance the readiness to implement the MSPO certification. Yeah, that's all I have. That's it. Okay, Zainurul. Okay, saya rasa saya nak go through you punya objective dulu. Nanti kita akan reflect you punya problem statement dan research background. Okay, nombor satu, saya nak clear yang ini akan jadi mixed method? Tak, yang ni quant. Yang ni kuanti ke kualitatif? Kuanti.
kuanti kan? Okay, sebab ada perkataan explore tu dekat objektif. Oh. Okay. So untuk nombor satu, you akan guna apa? Guna soal sidik juga? Ya, semua akan guna soal sidik. Nombor satu pun soal sidik. Nombor soal sidik. So untuk explore, so kita tak sesuai lah gunakan perkataan to explore. Eh? So kalau di sini, untuk objektif nombor satu, okay, dia dah sampai hipotesis. Maksudnya objektif nombor satu dah ada hipotesis. Tak ada lagi. Tak ada lagi. Sebab kan? Dia hanya, saya hanya nak statement je. You main color ni. Color ni tak apa-apa, nak konsisten dengan color ni. Sorry. Okay, jadi nombor satu tu hanya nak tengok what. What. Jadi nombor satu tak perlu hipotesis lah. So nombor satu dengan you punya object research question nombor satu tak align tu sebenarnya. Okay, yang pertama kat sini mungkin kita try tengok benda tu betul atau tidak. Yang pertama tu adalah untuk identify. Okay, untuk yang ni kita dah ada soal sidik untuk element of readiness, betul? Betul. Element readiness ada berapa semua? Dia ada 7 prinsipal. Jadi kita nak dapatkan 7 tu, nak tengok tahap dia, betul tak? Nilai mean dengan standard deviation. Okay. Jadi yang pertama tu to identify element of readiness lah. Kadang-kadang orang tambah to identify level of element. Tak apalah, tak letak level pun tak apa. Kita dah clear tu. So objektif tu agak panjang tu kalau tengok statement tu. Sebab dia termasuk ni adalah dia punya element sudah datang. 7 tu. Tak sebut 7 tu. Tak sebut. 7 tu tak sebut. Sebab kalau tidak panjang jadi kan. Sebab kita clear yang tu adalah element. To identify element of readiness. Tak cakap that influence lah, sebab dia that influence the implementation of ESPO certificate based on ESPO principle that tak payah sampai certificate je. Kan? Patutnya sampai certificate. Ni file dia ada backup kan? Ada backup lah. Sampai saya rasa based on the MSO certificate je. Yang based pada principle tu pun tak sebut tu. And to identify element readiness that influence the implementation. Saya rasa bukan influence lah. The identify element of readiness to implement MSO certificate. Betul kan? Straightforward dia macam tu. Ya betul. Tak payah ada perkataan influence. Direct je. Okay, to identify element of readiness to implement of MSO certificate. Okay, untuk bahagian 1.1 ni, dia punya research questions, copy balik semua ayat tu, jadikan dia sebagai research question. So you kat sini adalah jadikan what lah. What's the elements? Ya, betul. Okay, jadi objektif pertama dengan research question nombor satu tu done lah. Jadi kita tak ada hypothesis. Untuk nombor satu tak ada hypothesis. Okay. Kemudian kita pergi yang nombor dua. Nombor dua ni you nak develop and verify model. Okay, satu yang benda yang saya risau bila tengok you punya flow ni, saya tak tahu you verify kat mana. So you cuma testing je direct effect dengan indirect effects, betul? Betul. Okay, sebenarnya nombor dua ni tak perlu ada. Nombor dua ni tak perlu ada. Sebab last kali you memang akan jadi, saya tahulah dia punya SCM punya model kan, ada moderate intermediate kan. Jadi nombor dua ni tak ada. Okay, kalau kita saya try explain dulu. You sebenarnya ada tiga objektif je. Ada tiga objektif, yang mana yang pertama tadi nak tengok, kita kata level lah. Kita panggil tahap tu tengok level lah. Bila pakai mean tu dapat level lah. Okay, nombor dua ni nak tengok direct effects, betul? Betul. Nak tengok direct effect between IV dan DV. IV dekat sini 7 readiness ulang kan? DV kat sini apa eh? Readiness tu. Oh, readiness tu DV. Kira-kira IV tu sebenarnya principle of sustainability. MS dia punya. So, you kena clear lah kat sini. To identify element of readiness ke ataupun sebenarnya apa you punya IV? Kena betul balik you punya objektif nombor satu tu. So, you punya IV apa? Principle tu. Lepas tu DV you? Daripada principle tu, baru kita tahu dia punya tahap.
Tak untuk. Tak, sekarang ni saya nak tahu IV dan DV je. IV nama dia apa? Principle of? Principle of MSPO Certification. Oh, Principle MSPO. Oh, jadi kat sini yang you punya DV? Readiness. Oh, kena orang buat kuantitatif ni kena guna ayat mudah, straightforward. Okay, kat sini you kena tukar to identify. Ni kalau saya tulis nanti kita baiki kan. To identify the level of principle of MSO. Tu level saja tu. Okay, the level of principle of MSO certificates and readiness. So nampak macam berpusing-pusing balik ayat tu. Macam bawah tu to implement MSO certificate. Ke kat atas tu nak cakap level of principle MSO. Ke kena cakap principle of MSO certificate ke cakap principle of MSPO pun dah cukup dah. Dia kena cakap okay. Principle of MSPO certificate ke cukup principle of MSPO saja. Certificate je. Kena sikit kan? So kalau kat sini, you kata tadi tengok dekat semua holders kan? Semua holders dan juga dia punya GM. Oh, semua holders dengan GM. Kita panggil apa kalau gabungan? Saya nak buat comparison macam betul ke tidak diorang punya understanding. Kalau you nak buat comparison, kat mana objektif comparison? Kan? Jadi kita kena faham betul-betul ni. Apa masalah kita? Masalah you sekarang ni nak tengok hubungan je. Nak tengok effects je. Tu je masalah ni. Nak tengok sejauh mana apa ni, principle of MSPO certificate ni dapat memberi kesan kepada readiness. Kat sini, saya nak tambah kat belakang tu certificate and readiness in ke, for ke. So dalam tajuk you tak ada tambah dekat contohlah in apa for small holders ke atau saya macam tajuk sebelum ni saya buat factors influencing MSPO certificate among small holders. Tapi saya punya sample tu sebab macam mana? Dua-dua. Sebab saya ada dua sample. You ambil sample yang lebih besar lah, melibatkan stakeholders yang lebih besar lah, bukan hanya pada yang big saja, tapi ambil juga small holders, ambil semualah. Okay, jadi kat sini you ambil yang tu. To implement into implementing palm oil certificate, boleh tak? Boleh. Identify the level of principle of MSPO certificate and readiness. Readiness, kalau boleh tambah, in implementing palm oil certificate. Kalau macam ni, okay tak term ni? To identify the level of principle of MSPO certificate and readiness in implementing palm oil certificate. Boleh. So dekat sini nanti you akan dapat nilai min tau. Berapa nilai min untuk ketujuh-tujuh principle of MSPO tu, dan you akan dapat nilai min untuk dependent variable juga. Ni namanya kalau nak analisis nanti guna, kita dapatlah dapatkan peratus, quantity ya, frequency dia dapat peratus, dapat nilai min dengan nilai standard deviation. So kat sini kita tengok contoh dengan tujuh tadi kan, kat readiness tadi kan. Ya. Satu min yang paling tinggi. Kita boleh katakan elemen itu yang paling tinggi lah dalam principle of ni nak tengok kan ini. Okey, itu objektif nombor satu. Okey. Nanti betulkan baliklah research question tu sebab dia kena match kan. Dia kena sama balik you punya objektif tu. Kena samalah. Kan? Okey, untuk nombor dua, okey, sebenarnya ni saya ni alang-alang you dah buka dia ni, saya tanya. Saya tengok you punya problem statement sebenarnya. So problem statement ni banyak yang you mula-mula you sentuh pasal sample. So involvekan small holders. Okay, so in term of kita kata dekat method lah. So dia punya methodological limitation. So tapi dekat aspek yang utama sekarang ni, you nak tengok direct effect dengan indirect effects. Dekat situ nanti kita akan zoom spesifik lah kat mana problem statement kat arah nak tengok sampai direct effect dengan indirect effect tu. Okay, tapi tak apa, kita settlekan kita punya objektif tu. So objektif nombor dua,
Okey, objektif nombor 2, kita guna yang besar aje. Kita guna yang besar aje. Okey, ambil ayat terlebih kurang, okey. Jadi 1.42 lah. 1.42. Tak apa, type je. Type je. 1.42. Okey, kat sini tulis determine direct effects between, okey, senaraikan tadi 7-7 tadi IV tadi. Ada kat bawah tu kan copy paste semua 7-7 apa pun yang tadi ada kan? Tapi 7 IV tadi. 7 IV yang kita punya principle of MSPO tu. Okay, to determine direct effects. Ada dua cara lah. Okay, cara sekarang ni kita biar dekat dulu. Direct effect between. Between, kalau nak buat penuh bolehlah principle of MSPO certificate. Okey, buat kurungan. Okey, yang tu 7 je lah. Okey, principle tu off, bukan odd. Salah je tu. Principle off. Okey, ada 7 tu kan? Sampai mana? Sampai new planting tu. New planting. Okey, lepas tu jangan titik, tambah N. Readiness. Readiness tadi, palm oil tadi apa tu kan? Yang dekat objektif nombor 1 tu. Ambil ayat tu. Okay. Ini lah. To determine direct effect between principal, management, siapa tadi. Okay. Terpulang lah, ada dua cara. Cara pertama mungkin ada penilai yang tak setuju tulis detail tu, yang ke-7-7 dalam kurungan tu. Ada yang so minta to determine direct effect between principle of SPO certificate and readiness in implementing palm oil certificate. Ada yang suka pendek macam tu, ada yang supervisor yang nak panjang sebab kena masukkan ke-7-7 elemen tu. Okay. 1.43. Objektif seterusnya, 1.43. Okey. Cuba tengok yang kat bawah tu kalau kita boleh copy paste. Yang indirect effects. Indirect effect nombor 4 tadi. Indirect effect ni kan? Okey, indirect effect ni you pakai readiness to implement MSO certificates. Okey. Mana you punya moderating, mediating ya? Moderatingnya political stability dan market pressure. Oh, ada dua lah. Ada dua. Kalau nak buat dua boleh lah. Okay, kita buat dua. To investigate. Kita ambil to investigate indirect effects between semua lah kan. Kalau nak pakai prinsipal, pakai prinsipal lah kan. Oh, okay. Principle of MSO certificate. Lepas tu, comma. Apa kita punya moderating yang pertama tadi? Political apa? Political stability dan market pressure. Letak political je dulu. Stability, comma. Tentu lagi, market pressure. Market pressure. Market pressure. And readiness. Yes, macam tu. Okay, kita akan besarkan dia nanti ke hipotesis. Kalau objektif 3 cukup dah. And kita tahu kita nak tengok direct effect, indirect effects. Okay, so nanti kita akan keluarkan hipotesis. Hipotesis banyak ni. Banyak. You banyak. nak tengok principle tu combine semua ke tengok satu-satu? Principles tu dia ada combination lah.
Bukan tengok mediating satu-satu kan daripada elemen tu kan. Tak, semua. Okey, kalau saya, kalau macam ni, kalau betul kan saya try drawing eh. So you ada principle tu, kemudian ada, you ada political, satu lagi market kan. Market pressure, dan kemudian you ada IV. So dekat sini you ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You ada 7 hypothesis, betul? Saya ada direct ada 1. Okay, 2, 3, 4, 5. You ada 5 direct. 5 direct. 5 direct. Okay, 5 direct. Dan you ada 2 mediating. Indirect, 2 indirect. So 7 lah. Okay, ini option 1. Option 1, you ada 7 hypothesis saja. Melihat benda yang besar. Okay, benda yang besar. Tapi kalau tengok objektif yang pertama tadi, tengok objektif nombor sama tadi, kita kena ubah. Tak boleh buat macam ni. Okay? Okay, cuba yang ni kita buat. Kita buat satu lagi objektif. Yang ni kita enter ke bawah. 1.2 ni. Okay, kita buat satu lagi 1.42. Kita ada dua option lah. 1.2 tu. Okay, to determine direct effects between principle of MSPO. Certificate tu. Comma. Apa tadi? You punya tadi political apa tadi? Political stability dan market pressure. Okay, tambah tu. Comma, tambah dua lagi tu. Dengan market pressure and readiness. Saya suka macam ni. Saya suka you punya objektif lagi senang faham. Okay, jadi macam ni. So sebenarnya you ada 3 objektif yang direct dan you ada 7 hypothesis. Kalau tidak, kalau you nak go through satu-satu level of principle tu, jadi supervisor you suka banyak hypothesis ke macam mana? Dia tak kisah, janji saya boleh explainkan apa yang saya nak cari tu. Okay, kalau tanya saya, you pakai 3 objektif, 3 research question, ada 7 hypothesis. Ada level PhD lah. Saya punya PhD pun 2 objektif je. Kan? And kita cuba yang 1.2 tu reserve kat bawah lah. Kita pindahkan 1.3 tadi tu, yang indirect effect tadi tu. Yang ni kita pindah ke bawah. Okay, yang tu yang warna biru tadi bawah-bawah. Indirect effect tadi tu. Copy buat di atas. Copy. Buat di atas. Tak kat situ. Okay, cuba tengok balik. Jadi you punya objektif ni je. To identify, determine direct effect dengan indirect effect. Dalam hypothesis you nanti ada 5 direct, ada 2 indirect. Sebab ada 2 mediating kan? Okay. Cuba kita buat research question nombor 2. Copy paste semua tu. Copy kita punya objective nombor 2, nombor 3 tu. Yang ni mungkinlah. Biasa you pakai apa untuk ni? Pakai DAS ke pakai apa? Untuk direct effect dengan indirect effect kalau kat bawah tu. Kalau tu saya pakai mulaan ayat tu. Untuk tu tengok bawah, tengok bawah. You pakai apa di situation tu? What is the direct effects? Boleh ya, boleh nak pakai what pun boleh. What pun boleh. Kadang ada setengah pakai tu das. Kan? Mana-manalah nanti kan. What is the direct effect? Kan? Okay. Alright, kemudian sekarang ni kita nak buat hypothesis. So hypothesis kita nak buat there is a direct effect between. Okay, kita pakai ayat pertama tu. Kita modify sikit ayat pertama tu. Yang pertama tu between principle. Attitude tu tukar dengan perkataan principle. Principle of MSPO. Okay, itu je. Lepas tu delete. Attitude sustainability tu delete. Yang bawah tu okay. Bawah tu copy yang macam sebelah tadi lah. Readiness tu. Ini doktor. Tak. Yang kan lepas MSPO certificate tu and readiness tu copy sebelah. Yang macam research question. Oh, okay. Ambil and lepas readiness tu. Okay, macam tu. Okay, yang ni nak tengok
direct effect antara IV dan DV. Eh, dia dapat kan nombor satu ni? Ya, betul. So nak tengok IV dengan DV. Okey, sekarang ni kita buat hipotesis nombor 2. 1.6.2 untuk IV dengan moderating yang pertama. Copy paste ada, copy paste ya. 1.6.1 tu copy paste semua. Okey. Okey, kita cuma nak tukar dekat readiness tu. Dia bukan readiness. Dia bukan readiness. Readiness je. Yang lain kekal. Undo balik. Nak tukar kat readiness je. Ha, readiness tu je nak tukar. Readiness tu tukar dengan politik. Political stability. Okey. Okey, 1.63. Okey, nampak tak ni? Ini IV dengan mediating yang pertama, eh? 1.63 untuk untuk market ni pula. Market pressure pula. Ha, nah, 163 buat dengan market pressure. Tukar political stability dengan market pressure. Okey, dapat eh? Okey. Kemudian nombor 4, copy paste juga, copy paste yang dekat 1.62 tu. Kan? Okey, copy tu. Okey, jadikan 1.64. Okey, delete principle of NCPO tu, delete principle tu dengan N pun delete. Okey. Ah ni, there is direct effect between political stability and stability tu N. Lepas stability tambah N, tambah readiness, N readiness. Readiness in. Ah tadi dah padam tu in tu. In. Ai, tak, lepas readiness tu in. Ah. Ah okey. Lepas tu 1.65 you copy 1.63 tu. Ah, copy 1.63 tu. Ah, yang ni antara market pressure dan readiness. Ah, ya, tapi prinsipal MCO tu dah delete lah. Ah, kita tu je. Ah, yang tu yang certificate tu kena delete. Dia market pressure dan readiness dia. Between principal tu kena delete semua tu. Principal tu semua kena delete. Principal tu delete. Dia between, contoh dah buat senang. Between market pressure terus. Principal and tu semua tak ada. Alright, cantik. Okay, ini semua direct effect. Dapat tak direct effects? Kan, antara IV dan DV, IV dan mediating yang pertama, IV dan mediating yang kedua, mediating kepada DV, mediating dua kepada DV. Okay, sekarang dia dapat direct effect. Sekarang ni kita nak buat indirect effect, indirect effects. Okay, jadi 1.6.6, there is indirect effect, tulis dulu, there is indirect effects between kita punya yang pertama adalah apa tadi? Principle of tadi tu. Principle of MSPO certificates, comma, political, and, and tu copy kat atas lah, and readiness implementation pump of certificate tu. Okay. Okay. Yang betul, dah settle kan? Okay, copy paste atas tadi, 1.6.6 tu, copy paste semua. Okay, jadikan 1.67. Okay, tukar political stability tu dengan market pressure. Okay, jadi nampak tak kat sini? Dia punya direct tu. Zanurul boleh nampak Zanurul? Ya, ya dapat. Kita ada 3 objektif, kita ada 3 research question, kita ada 7 hipotesis. Baru senang kita nak lukis kerangka framework. Okay, kerangka framework ada kat sini? Kalau ada lah, alang-alang saya nak bantu. Dah ada belum Zanurul? Yang saya ada ni macam ni lah, tapi tak tahu Zanurul sudah semua. Kalau ada boleh saya boleh share, mungkin saya boleh bagi cadangan. Mungkin you boleh bincang dengan supervisor lah. Yang ni pun kena dapat approval dengan supervisor juga. Tapi kalau tanya saya, kalau macam ni dia clear cut, baru you boleh susun you punya problem statement.
Dia bila kita dah clear kita punya objektif, research question dengan problem statement. So dia dia ada sebenarnya you punya kajian ni ada empat bubble sebenarnya. Ada satu IV besar dia lah. Besar lah. Cuma dalam tu nanti dalam principle tu ada tujuh kan? Tu nanti tak apalah, itu dalam kita punya dalam modeling kita nanti. Tapi sebenarnya kita punya hypothesis utama kita ada tujuh saja. Tujuh maksudnya ada satu IV ibu sajalah. Tapi dalam ibu tu ada tujuh anak kan? Okay. Nak tengok kepada mediating antara political dan juga market towards readiness. Saya rasa yang, yang ni. Okay. Alright. Cuba cuba you susun balik. Kita susun kemas sikit lah kan? Dah ada kat atas. Okay. You punya problem statement. Pergi problem statement. Tengok problem statement atas. Okay. Problem statement yang point yang pertama kat atas lebih kepada keterlibatan smallholders. Betul? Betul. Poin yang kedua, cerita tentang kenapa you nak tengok detail pasal principle tu sebab nak tengok elemen, betul? Okay, nombor dua berkaitan dengan elemen. Tengok nombor tiga. Problem statement nombor tiga, you nak masih lagi tengok pasal kehadiran dua lagi elemen lain iaitu political dengan satu lagi apa? Market tu, betul? Okay, objektif nombor empat. Tak ada kan? Cuma yang you kena tekankan sketch ni, kenapa nak tengok effects? Kita boleh je nak nak pakai dua tambahan tadi tu, nak buat benda-benda lain pun boleh, nak buat modul pun boleh. Jadi kenapa nak tengok direct effects antara dan juga indirect effect. Jadi problem statement tu, jadi nanti you boleh perkemaskan lagi kita punya main, you punya main kajian you ni, main objective tu nak tengok direct effect dengan indirect effects between principle and readiness dengan kehadiran political dengan market pressure tadi. Kan? Jadi boleh perkemaskan benda-benda penting dah ada dalam problem statement. Cuma nak nampakkan kenapa nak kena study effects. Itu nak tekankan kat situ je. Supaya nak nampakkan. So kalau problem statement ni, kalau kalau saya tak tengok objektif, saya mungkin bangunkan objektif lain. Padahal objektif kita lebih pada nak tengok tahap, nak tengok direct effect dengan indirect effects. Kan? Jadi touch up you punya problem statement supaya orang boleh meneka bahawa kajian ni akan mengkaji tentang level direct effect dengan indirect effects. Eh? Itu kena penting lah. So untuk research background, okay, research background, yang pertama tu cerita status masa lah apa yang berlaku kat Malaysia kan? Point nombor dua pun statistik kan? Statistik. Statistik maksudnya ramai. Tapi orang kadang-kadang bila dalam research tertinggal dekat small holders tu kan? Okay, yang point nombor tiga? Nombor tiga ni yang pressure daripada EU yang supaya kita punya palm oil tu sustainable. Ada certificate. So yang sustainable tu ada kaitan tak yang dekat tujuh principle tu? Kalau dekat dunia ni, dia ada kemungkinan lah. Dia suruh kita follow kepada certificate. Dia suruh kita ada certificate. Supaya fokus kepada certificate. Fokus. Okay, nombor empat. Nombor empat pun benda yang sama sebab dia nak focus on certificate dan engage smallholders. You nak blend into. So yang bawah sekali tu, Indonesia and Malaysia. Yang ni saya nak fokuskan pada macam mana ni negara utamalah Malaysia ni. Malaysia tu kenapa kita penting perlu ada ni. Tu yang apa, government suruh kita ada 100% of you have certificate ni. Okay, yang nombor bawah tu? Yang ni threat ancaman daripada EU. Kalau kita tak ada certificate, diorang tak nak beli produk kita, produk palm oil kita. Isu ni okay. In term of general, kenapa you nak buat kat Malaysia, kenapa you nak buat certificate, itu semua clear. Kenapa nak engage smallholders? Tapi kenapa nak tengok tahap, kenapa nak tengok prinsipal, tahap prinsipal tu, dan kenapa kita kena buat penyelidikan nak tengok kesan tu tak nampak. Nampak tak Zanurul? Okay, dari segi kita faham apa Zanurul nak buat ni nampak. Tapi kalau kita pergi pada objektif, you nak mengkaji tentang tahap, prinsipal dan juga nak tengok efek dengan indirect effect. Kat situ dia tak boleh nampak gambaran. Kalau macam saya ni, kalau berdasarkan research background ni, mungkin permasalahan saya mungkin tak payah buat kuantitatif, buat kualitatif pun boleh. Setuju tak Zanurul? Kalau saya baca je, kata kita ambil secara meluas lah. Berdasarkan research background kita ni, orang kualitatif pun boleh buat, betul tak? Betul. Kan? Jadi macam mana kita nak nampakkan benda tu adalah akan menjadi satu kajian kuantitatif.
Jadi kat situ je, maksudnya ini common lah. Benda yang asas dah ada. Cuma nak touch upkan balik you punya problem statement dengan research background supaya menampakkan keperluan nak mengkaji pada kita punya objektif, iaitu nak tengok level dan juga effect. So boleh selit-selit sebenarnya. Nanti Zanurul mantapkan kat situ. Saya akan tambah information yang related kenapa. Yep. Maksudnya yang kat sini missing, tahu tak apa Zanurul missing? Previous research. Previous research yang betul-betul buat macam kita ni lah. Yang buat quantitative direct effect, indirect effect tu. You tak ada citation kot dekat latar belakang dengan penyataan masalah untuk tu. Kan? You lebih pada consider yelah, keadaan sekarang ni, condition dekat industry base. You banyak base pada industry base kan? Tak, dia ada ada beberapa kajian MSPO ni juga dekat Malaysia. Even satu lagi dekat macam dekat Indonesia. You kena beritahu banyak kajian empirical research yang berkaitan palm oil dengan sertifikat ni, but it's not measure effects. You kena cakap tu dalam You kena sebut lah, you kena cerita lah condition research macam mana. So banyak je research cerita berkaitan cerita pasal sertifikat ni. You dah cakap dah tadi kat smallest tak ada, tapi dekat effect ni ada orang kaji ke tidak? Tak ada, dia just macam just statement kata macam ada orang follow tak follow, tapi jadi Zanurul kena tak adalah kita terus nak cakap no study yang buat effect ni. Tapi kita kena humble dulu, kita kena beritahu apa orang dah buat. Okay, mostly research in Malaysia ataupun di dunia ni berkaitan dengan certificate palm oil ni, apa yang dia buat. However, the investigate of if direct and indirect effect, tak ada orang buat lagi. Nampak tak? You dah beritahu tadi dah. Okay, sebelum tu lagi, yang apa tu, element of principle tu pun tak ada orang yang buat empirical research lagi, betul tak? Betul tak? Yang tujuh principle tu ada orang pakai tak buat research lah? Ada. Yang kat situ kena bincang lah, you kena cerita dulu. A few research that discuss on these seven principle, but not determine and investigate effects. Contoh je. Yang tu you tak cerita dalam you punya, mungkin ada lah, mungkin you tak masukkan dalam template ni, tapi yang tu bagi saya satu valuable punya facts yang you kena masukkan dalam problem statement at least. Sebab kita nampak kat objektif you adalah effect dengan indirect effect. Jadi benda tu tak nampak. It's something like kita orang baca dekat you punya problem statement tu, semua benda yang baru. Jadi tak nampak macam kesinambungan lah. Padahal you mengaku benda tu ada. Ada orang dah study pasal seven principle tu, but dia tak determine ataupun effect dengan indirect effect. Itu betul tak Zanurul? Ya betul. Yang tu you dia pusing ayat lah sikit bagi orang nampak, oh you ni sebenarnya extend research extend lah. Jadi lepas you beritahu kajian kenapa kena buat direct effect tu, you kena bagilah reason kenapa. Kena lah bagi reason kenapa. Okay Zanurul, ada apa-apa lagi tambahan nak? Nanti kalau Zanurul kalau rasa lepas-lepas ni boleh WhatsApp saya lah, mungkin nak bincang you punya framework. Saya rasa framework tu penting sebab you kena lakaran framework tu nak dapatkan ketujuh-tujuh hipotesis. Ketujuh-tujuh hipotesis tu kena ada dalam lakaran you punya kerangka kajian. Sebab dalam orang buat kuantitatif itu antara perkara yang penting lah. Objektif, research question dan hipotesis. Bahawa kita boleh align dengan objektif dengan kita, align dengan problem statement dan juga latar belakang. Dan another thing yang sangat penting adalah you punya kerangka conceptual ataupun kerangka kajian tu. Okey Zanurul, ada apa-apa nak tanya sebelum saya panggil pembentang yang lain pula? Kejap dah tu saya tak pasti saya nampak. Boleh juga nanti hantar progress email untuk saya baca. Belum hantar lagi rasanya kan? Saya ada hantar satu tapi saya rasa tak salah lah tu, dia kena betulkan lagi. Lepas update email kat saya Kejap dah tu, sorry. Saya nak tunjukkan. So saya akan kena buat macam ni kan doktor? Sekarang ni you sebenarnya itu accessibility ni apa semua ni. Sekejap saya charger saya nak off lah. Okay, kalau tengok H1, sekarang ni you buat satu-satu Zanurul. You buat satu-satu, maksudnya you kena gabungkan satu kumpulan je. Untuk attitude, government tu jadi satu je. Jadi satu, okay. Jadi satu je. So, satu tu akan direct lah dengan readiness.
Okay. So kat sini saya tak nampak antara principal direct effect kepada moderator. Bukan kan, dia mediator ni. Political sensitivity ada soalan dia kan? Ada soalan dia rasa ke political sensitivity. Ada political sensitivity dia. ada lagi faktor lain tak? Political sensitivity dalam dia ada dia market pressure ada 5 soalan macam tu je. Dan political sensitivity ada 6 soalan. Lepas tu dalam market pressure tu ada dua section. Ada dua section. Ada dalam 10 soalan. Okay. Dia moderator lah, tak ada masalah. Tapi dekat sini kalau you nampak, you tak tengok okay. So you tak boleh tengok direct effect antara IV dan dan moderate. You bukan buat mediating kan? Okay. Oh, jadi kita punya hypothesis nombor 2 dan nombor 3 tu tak boleh buat. Sebab you tak boleh tengok direct effect antara IV dengan tu. Jadi, kalau nak maintain yang you pakai sekarang ni, cuba kira ada berapa semua hypothesis kalau sedia ada sekarang ni? Kalau yang ni yang salah ni, tak ada. Tapi kalau yang bukan salah. Boleh juga buat macam ni. Yang ni ada berapa? Yang ni ada 6. Tadi 7 lah. 7 direct effect campur dengan ni. 9 lah, betul tak? You ada 7 IV betul tak? Betul. 7 IV dah 7 hypothesis dah. Yang direct pada ni. Lepas tu campur 2 moderator ke moderator tak semua? 2 lah pun moderator yang. Tak, moderator cuma tengok 2 je. Ke tak test 7-7 sekali kepada moderator? Saya tak ada dah nak buat test 7 tu. Saya cuma nak tengok sama ada dia ada effect dekat. Tak, dia macam ni soalan saya dan Nurul. You ada 7 IV. You ada 2 moderator. Adakah 7 tu satu per satu akan test dengan moderator? Ataupun macam mana? Sebab saya tak nampak ni dekat keterkaitan ni. So keterkaitan moderator ni merujuk pada satu-satu IV ataupun macam mana? IV ada 7? Secara keseluruhan boleh ke doktor ataupun memang saya kena asingkan? Secara keseluruhan tambah lagi 2 lah. Jadi keseluruhan tu jadi prinsipal lah, bukan tengok satu-satu. Okay, kalau you tengok satu-satu, you ada 7 direct, ni cerita dulu lah kan, 7 direct. Ada, kemudian nak tengok indirect. So indirect sekarang ni ada 14. 7 campur 14, 21. Kalau nak tengok satu-satu ada akan jadi 21. Tu je cerita. Kalau nak tengok paling banyak hypothesis ni, kalau tengok satu persatu, contohnya attitude towards sensibility moderate by political kepada readiness. Nombor 2 pula, government support moderate by political stability pada readiness. Pergi nombor 3 pula, perceived benefit pergi pada moderator political stability pergi readiness. Akan jadi banyak macam itulah. Okay, dia ada option yang pertama 21 hypothesis ataupun option yang kedua adalah you sebenarnya you nak gabungkan sekali tadi 7 campur 2 lah. Jadi 9. Sama ada you nak pakai tapi kalau kata kalau you nak buat tadi, you kena buat satu lagi yang gabungan semua. Jadi 10 lah. Okay. Zanuru jangan pening eh. Saya nak cuba cerita ni. Okay, tadi kalau mula-mula kita ada 7 direct. Sebab satu IV kepada semua DV. Okay. Kemudian kita gabungkan semua IV ni. Cantumkan semua. Jadikan satu ibu iaitu principal pergi ke DV. Jadi 7 campur 1 adalah 8. Okey, jadi dan kemudian ambil ibu saja, nak tengok 2 moderator ni, jadi tambah lagi 2, jadi jawapan dia 10. Boleh 10 lah sebenarnya. Tapi kalau 10 kena tukarlah you punya hypothesis. Yang 10 dia dapat tangkap tak Zanurul? Dapat lah, faham. Okey, mula-mula satu-satu kan, 7 kan? Satu-satu. Kemudian gabungkan 7 ni jadikan 1. Jadi 1. So jadi 8. Itu jadi 8. Lepas tu tambah sebab dia ada moderating 2 kan? Mula-mula tengok political 9. Lepas tu buat moderating pula dengan market pressure 10. Jadi hypothesis you akan jadi 10 lah. Kena tukar nanti kat depan. So, berdasarkan framework dia baru saya jelas. Tu yang penting kenapa saya nak tengok juga you punya framework. Jadi kalau pergi dekat you punya template tadi, alang-alang dah betul kan, takut nanti you silap. Dekat you punya alignment table tadi tu, cuba you buka kejap. Okay, jadi kita punya indirect effect tu betul. Cuma objektif nombor 2 dengan nombor 3 tu tak betul.
Okay, dua dengan tiga tu boleh, ni you punya hipotesis. Okay, nombor dua ni you kena tukar dengan apa tau? Kena tukar dengan, you try copy 1.61 tu. Okay, copy, paste jadi 1.2 ke bawah. Katalah paste 1.2 ni. Okay, 1.63 tu buang siap-siap lah, takut pening nanti. 1.63 tu buang. Okay. Okay, gantikan prinsipal MSO tu dengan yang pertama. Apa? Attitude dia? Attitude. Yang mana? Untuk nombor dua ke nombor tiga tu? Nombor dua ni. Nombor dua tu. Prinsipal ni ganti dengan attitude. Dia akan jadi attitude dia, dia punya tu kan? Okay, nanti Zanurul ulang kan sampai tujuh macam tu? Okay. Okay, yang untuk IT satu atas tu, yang 161 atas tu, itu akan jadi nombor 10 lah. Dia akan jadi nombor 8. Kan yang keseluruhan, betul tak? Keseluruhan, okay. Dia akan jadi nombor 8. Yang 1.62 tu akan jadi 1.61. Nanti sambung lah sampai 8. 1.64 tu akan jadi 1.69. Okay, yang bawah tu akan jadi 1.610. Okay, nampak tak dia punya flow tu? Eh, nanti betulkan baliklah, kena tambahlah yang kedua punya IV pula. Jadi you ada 10 hipotesis lah semuanya. Betul kan? 10 hipotesis. Jadi framework tu boleh pakai. Framework tu boleh pakai. Bukan salah, kita nak confirm kan sebenarnya. Tapi cuba tengok you punya kerangka tadi tu. Cuba orang nak nampakkan, jangan lukis macam ni. You kena buat satu kotak juga nanti. Okay, kotak untuk attitude, dia kena buat satu kotak lagi untuk keseluruhan. Kotak untuk lindungi kesemua 77 IV tu. Jadi nampak satu IV kumpulan besar. Jadi bila nampak, okay, nanti nak tengok mediating nanti macam mana kan. So jadikan hipotesis kat sini, kena ada semua sekali, kena ada H10 lah. Sekarang ni baru H6 kan. Kena betulkan jadi sampai H10 lah. Nanti you kena lakarkan seperti mana yang dalam statement hipotesis tadi. Saya rasa framework ni boleh pakai. Cuma tambah ubah suai je supaya nampak ke semua hipotesis lah. Sekarang ni cuma nampak sampai berapa? 6 je kan? Kenapa boleh jadi 6? Sebab tu kena jadi 10. Kena jadikan sampai 10. And nanti you faham lah. Sebab you dah ada 10 hipotesis tadi, you faham macam mana nak jadikan 10. Saya punya macam ni, yang saya punya teoretical framework. Yang umum lah. Okay. Political economy untuk cover yang mediator, community readiness untuk DV kan? Untuk IV tu, untuk yang kedua market pressure dalam tu political economy theory dah ada dua-dua kan? Dah ada, boleh cover dua-dua. Dua-dua. Rational choice theory tu reason lah macam mana you dapatkan tujuh tu. Principle tu datang pada rational choice theory lah. Semua ni dia boleh explain je lah doktor, sebab rational choice theory ni dia satu teori yang besar kan? Boleh. Okey ni. Cuma nak beritahu, ada tak kajian lepas yang menggabungkan ketiga-tiga teori ni? Kita panggil teori lah kan. Ketiga-tiga teori ni dalam satu kajian. Ada orang pernah gabungkan ketiga-tiga ni? Belum lagi ya? Saya belum. Dan itu pun contribution ke. Jangan lupa letak theoretical contribution. Menggabungkan ketiga. So rational choice tu teori lah. Political economy tu pun teori. Community readiness model. Model. Okay, alright. Jadi ini kita panggil you punya theoretical framework lah. Tak ada tiga-tiga ni memang tak hidup lah. Dia tak ada lah. Tapi ada juga konsep kan, lain-lain yang tidak secara langsung kan, ada juga kan? Ada. Macam ada teori pasal sustainability untuk explain MSP. Itu semua jadi support lah. Itu jadi support. Tapi yang main, ini yang tiga lah. Tiga ni. Okay, good. Bukan senang nak jumpa tiga macam ni. You dapat jumpa tu, alhamdulillah dah. Kalau tanya saya, betul lah. Terpulang lah nak buat macam ni ke, nak buat macam dalam kelas saya tu kan. Dan nampakkan subset tu pun boleh buat. Nak buat macam ni pun okey juga. Tapi ni kena explain macam ni lah kan doktor. Setiap teori tu satu. Daripada theoretical framework akan keluarkan conceptual framework. So conceptual framework, kalau nak buat tiga framework lah. Okey, pertama theoretical framework. Conceptual framework tu boleh lukis tapi tak letak hipotesis. Yang research framework tu kena ada hipotesis lengkap. Kalau nak buat tiga lah. Tapi ada setengah lecturer dia nak dua je kan. Jadi yang hipotesis buat tadi tu, tak kisahlah nama dia conceptual framework ke atau research framework. Kalau macam student saya prefer tiga lah. Sebab biar orang nampak dia punya, okay, ni mula-mula dia theoretical framework, kemudian berkembang jadi conceptual framework, kemudian dia berkembang jadi research framework. Nampak dia punya flow tu lah kan? Okay, alright.
Okey Zainurul, terima kasih perkongsian, ambil masa lama sikit eh, sebab kebetulan hari ini tak ramai nak bentang, jadi bolehlah kita lama sikit dengan Zainurul ni. Okey, lain-lain ada yang nak bentang, Rubah eh, tadi siapa, Hazlin ke, dah confident ke nak present? Terima kasih Datuk. Waalaikumsalam, sama-sama. Eh. Ada lain nak bentang? Kalau tak ada siapa, saya nak tunjuk sikit boleh tak? Boleh, silakan, silakan. Minta Zainurul stop share. Doktor macam ni nak stop share ya? Oh dah, stop share. Okay. Sorry. Apa Ina eh? Okay, silakan Ina. Doktor, saya share dulu dengan doktor lah ya. Ni boleh. Ini framework yang doktor dah. Saya suara tak dengar, Ina. Suara tak dengar. Suara jauh. Jadi suara jadi jauh. Okey. Okey, hello. Sama. Okey, better. Okay, baik. Thank you, Doktor. Sorry ya, Doktor. Suara saya memang slow sikit. It's okay. Eh? Okay. Boleh kan? Silakan, Ina. Baik, Doktor. Boleh nampak ke skrin saya sekarang? Boleh. Okay, yang ni adalah framework yang Doktor dah cadangkan kepada saya dan saya dah buat dah lah. Yeah? Okay, yang ini lepas tu saya nak share dengan doktor ini je. Saya punya framework untuk saya develop saya punya chapter 2. Okay, sekejap saya share satu lagi. Saya terus komen eh. Boleh terus komen eh? Oh, boleh doktor. Okay, H1, H2, H3 direct. Betul ya? Eh? Direct. So, ini intercedence kan? Okay. Kemudian H4 nak tengok dia punya kaitan mediating dia. Ya. Yeah. Okay. H5 nak tengok mediating dia. H7. Tak ya, tempat nombor berlari-lari nombor ni. Patutnya 1, 2, 3. Saya dah lupa confirm macam lari sikit. H1 okay. H1, H2 okay. H3 okay. H4 okay. H5 okay. H6 okay. H7 okay. H8 okay. H9 okay. H10 okay. Okay. H8, 9, 10 tu indirect. Betul eh? H8, 9 dan 10 tu indirect effect. H1 yeah. Direct. H2 direct. H3 direct. H4 direct. H5 direct. H6 direct. H7 direct. So H8 mediating indirect, H9 mediating indirect, H10 mediating indirect. Okay, betul? Betul. Color tu kena betulkan lah, macam ni lah kan. Tapi kalau tanya saya betul lah. Betul. Baik. Framework ni betul. Eh? Baik, Doktor. Cuma nak kena nanti nak orang kata nak kalau nanti guna PLS ke guna Amos? PLS, Doktor. Pakai PLS. Pastu. Jadi, kalau nak lukis cantik guna software PLS tu nampak cantik sikit gambar rajah dia. Lukis dalam software. Dalam software PLS itu so nampaklah visual lagi cantiklah. Eh? Baik. Okey, atas tu nak consider dia nampak ada yang ada gambar rajah tak ada masalah lah. Tak ada masalah lah. Nanti information tu ada 4, green tu ada 4. Green supply chain ada berapa? Green supply chain ada 4 juga. Tak, green ni, sorry, supply chain competitiveness. Saya kena letakkan juga ke bro? Ada berapa? Ada, saya buat ada a few lah, JIT, kena letak juga, kena letak je lah. Supply chain performance? Supply chain performance? Saya ada buat dulu tapi macam saya tak pasti nak letak ke tak dah tu. Tak, supply chain performance ada dua kot, contoh financial dengan non-financial ke?
Ya. Letak je. Kalau biasanya kalau saya suka simple je. Supply chain performance pecah pada dua, financial dengan non-financial. Supply chain characteristic, buat tambah bawah tu berapa? Dua ke tiga letak. 6,000 better letak lah. Maksud saya, doktor tadi supply chain competitiveness tu kena ada elemen. Sebaiknya lah. Kalau mediating at least kena dua lah. Dimensions. So kena ada dimensions. Kena ada dimension. Supply chain performance sebaiknya ada dua lah. Minimum kena ada dua lah sebaiknya. Ada tiga, empat tak ada masalah. Sebaiknya kena ada dua. Satu tak recommend lah. Better dua ke atas. Baik doktor. Satu lagi saya nak tanya doktor. Apa ni untuk SCP tu kita kena terangkan juga dalam LR ke nanti? Okay, untuk chapter 1 tak perlu. Chapter 1 tanya ibu je. Kita pakai cerita pasal IC, ada kena kait, sorry saya cerita lah. Dalam problem, dalam chapter 1 tu kena kait-kaitkan kita punya latar belakang dengan penyataan masalah. Ada kaitan ITC, ada GSCI, CC, supply chain competitiveness dengan supply chain performance. Macam mana orang nak nampak dekat bab 1 tu sebelum sampai dekat objektif, kita nampak dah bayangan kepada ITC, GSCI, CC, SCC dengan ASCP. Okay. Tapi yang anak-anak dia tak perlu. Infrastructure, human capital, knowledge tak perlu. Itu semua dekat LR. Baik, doktor. Anak-anak dia tu semua cerita kat HR. Untuk chapter 1, ibu dulu. Ibu je. And nanti chapter 1 bawa detail lah. Nanti kita ceritakan konsep green supply chain. Bawa ada supplier integration. Itu semua dekat LR. Baik, doktor. Alright. Supply chain performance tu kalau saya saya ambil katakan apa ni, non-financial. Saya tengok dalam apa ni, score. Saya ambil elemen score. Boleh ke doktor? Doktor rasa dia macam? Dia non-financial dia banyak. Kan? Dia contohnya non-financial ni, kalau macam saya lah, saya kategorikan sebagai operation. Ya. Operation lah. Paling banyak supply chain akan melibatkan operation lah. Yang kedua adalah melibatkan kadang-kadang berkaitan dengan innovations. Innovations ataupun berkaitan dengan customer. Tapi kalau mungkin you nak go through on the... Okay, performance dia ada banyak sebenarnya. You kena go through dalam kalau you nak pakai SAM. So cuba tengok berkaitan dengan supply chain performance ni. Banyak ada orang yang pakai. Kalau macam saya prefer pakai dua je. Tanya pecah, financial dengan non-financial. Tanya financial. Biasanya orang akan study dua lah. Financial dengan non-financial paling senang lah. So kan non-financial ada banyak kan. Kalau pakai balance scorecard, dia ada customer, dia ada internal business process ataupun operation. Yang ketiga ada panggil learning ataupun innovation. Jadi kita rangkumkan yang financial-financial, yang customer, operation dengan innovation tu dalam satu kumpulan non-financials. Okay, baik. Sebab nak jadikan modeling, better ada dua tu lah. Nanti financial tengok yang berkaitan lah. Bukanlah tengok semua benda financial. Baik, doktor. Kan, financial kan banyak kan. Apa return of asset lah, apa revenues, return of sales. Tengok yang mana yang ada kaitan lah. So, yang commonly kalau orang guna survey, biasanya dia orang collect data, dia pakai yang mana. So, yang ni siapa yang akan jawab? Manager ke satu company, satu questionnaire? Satu company, satu questionnaire. Jadi tak ada masalah kalau you tanya berkaitan business performance pun. Ya, tak ada masalah. Saya sebab memang kalau, minat. Unit analysis you organisation lah. Kan? Ya. Tapi mencabar lah nak dapatkan data ni. Susah, doktor. Tukar, doktor. Tak, cadang ni manufacturing ke apa? Apa dia? Manufacturing ke apa? Retailing, doktor. Apa dia? Retail. Oh, retail. Kena dapatkan directory lah. Directory ambil kat mana? Retail. Saya saya tengok dalam apa ni, association ni doktor. Oh, ada banyak lah. Ada banyak jugalah. Nanti saya share dengan doktor nanti. Itulah, nak dapat kerja sama tu payah sebenarnya. Oh, itulah saya resign tu doktor. Tapi tak apalah, one of the benefits of smart palace boleh pakai 100 pun dah okey dah. Baik doktor. Tapi itulah kena ada pilot juga kan, macam mana pun. Jadi tak campur pilot lagi. So kena at least ada dalam, we target lah. At least kita dapat campur pilot dalam 200 kan, at least. Tapi saya tahulah how difficult to get the data kan. Kena ada, tak tahulah, kena ada gunakan pelbagai efforts lah untuk dapatkan data tu. And kalau pakai soalan Google Doc, belum tentu dia buka email. And bila dia dah buka email, belum tentu dia jangan jawab. And maknanya saya kena pergi setiap satu company ya doktor ya. Itulah dengan keadaan pandemik sekarang ni, isu juga. Itulah. Gunakan lah. Kalau macam saya dulu, saya boleh-boleh post tak efisien lah. Langsung tak efisien post ni. Kemudian saya email pun tak pun nak okay.
Kemudian saya go through HR, pergi company properly, send to HR, lepas tu HR minta dia send to sudah punya yang apa, the right person untuk answer. Last sekali saya turun padang. Turun padang pun consider hantar pun datang balik. Banyak kecewa lah. Kita datang lagi jauh kan. Katalah pergi Negeri Sembilan. Okay, kita dah hantar itu, kita balik. Kita datang balik. Oh, dia kata hilang lah kuesioner. Oh, macam-macam lah. Cabaran. Collect data sebenarnya. Okay, baik doktor. Ni saya nak tunjuk saya punya outline chapter 2 doktor. Okay, boleh. Dia stop. Yang ni share. Saya dah share lah doktor, tengok dah. Saya kena stop share dulu. Betul. Saya nampak saya punya... Tak nampak. Tak nampak. Oh, baik, jom. Dia kena stop share. Betul, kena share balik. Baik doktor. Dia susah nak cakap. Ini komputer punya spek ada setengah orang. Okey. Okey, saya boleh nampak. Baik doktor. Okey, ini adalah saya punya outline ya untuk bab 2. So overview, saya akan buat supply chain management, supply chain development, supply chain issues, retail management and distributions and competitiveness. Teori. Oh ya doktor. Okey. Teori, ada dua teori yang saya akan dah decide, iaitu resource-based view dengan diffusion innovation theory. Theoretical framework tadi, doktor saya tunjuk tadi tu conceptual framework kan masa saya tunjuk tadi tu. Okay. Yang ni 2.4 saya rasa ini tak relevan kot dengan saya doktor, model, policy, standard and practices. Lepas tu dependent variable. Boleh tak saya mencelak? Bila kata konsep ni, dia banyak tau. You kena fikir pasal supply chain dekat retail ni, banyak dokumen-dokumen dari industri, annual report ke government ke daripada permiti ke apa, semua kat sini tau. 2.4 ni nanti. Oh baik doktor, faham. Daripada MITI, daripada industri, daripada, jangan tengok Malaysia je, luar negara. Model-model industri luar negara dan lain. Yang maksud dia ni model dan teori-teori lain yang bukan resource-based view, bukan diffusion innovation theory. So dia terlibat secara langsung. Mungkin dia tak terlibat dalam satu konstrukt, tapi dalam anak-anak tu dia ada kaitan. Kan dia punya modeling tadi banyak kan? Mungkin ada kat model ni dia ada kaitan dengan supply chain performance. Ada model yang dekat konsepnya ada kaitan kat ni punya competitiveness. Nampak tak? Dia ada contribution, tapi contribution dia kecil. Tak boleh lawan resource-based view dengan diffusion innovation theories ni. Jadi 2.4 ni penting ni. Dalam bidang you ni sangat penting kat sini. Contoh macam saya lah. Kalau saya kat sini, saya akan ceritalah model-model industri yang ataupun previous research. Bila you review artikel, dia orang pakai model A. Oh, model ni berkaitan dengan competitiveness. Jadi model competitiveness tu letaklah 2.4. Okay, banyak lagi benda-benda yang berkaitan yang kita boleh letak kat 2.4 tu. Cerita sikit-sikit je. Dalam kuanti tak boleh cerita banyak. And? Okay, saya nak tengok sikit 2.5 ni alalang sebelum you masuk. Jangan terlalu ikut seperti mana yang saya nyatakan kat sini. So, nak nampakkan dependent variable ni, problem statement ni, bagi kita dekat bab 1. Tapi bila you tulis macam ni, risau saya. 2.52 problem statement, risau dah saya. Dia macam ni. Untuk orang kuantitatif, ni sedikit tips lah. You dah ada tak kuesioner? Belum doktor. Tunggu nak belajar dengan doktor. Ini nak beritahu. Bila ada kuesioner, you dah ada soalan-soalan untuk dependent variable untuk supply chain performance kan? Betul. Katakan nanti dah ada kan? Ya doktor. Okay, letak semua soalan tu kat sini. Dekat dalam mana? Okay, kalau kata soalan nombor satu supply chain tu pasal ROA. Mana cerita pasal ROA dalam ni? Kata return on asset. So mana cerita pasal return on asset dalam ni? Okay, cuba bayangkan. Okay, nanti kita punya bahagian supply chain performance ni ada 10 soalan. Kan? Ada 10 soalan kan? Ya. Setiap 10 soalan tu, setiap satu soalan tu ada cerita dalam LR. Oh. Tu cara senang nak faham bagi orang kuantitatif. Lepas tu orang kadang-kadang, ramai macam student saya, dia orang prepare questionnaire sekali jalan. Sebab pasti kata questionnaire tu sangat sangat jadi nadi lah kepada LR. Jadi kalau tanya saya, kalau contohlah saya jadi panel kan, dalam questionnaire ni ada sebut return on asset, tak cerita langsung pun 2.5 ni pasal aset. You rasa logik tak saya tanya? Logik lah. Kenapa you tanya soalan tapi you tak cerita pun dalam LR? You kata dalam supply chain performance ni penting dari segi operation, just in time. Tapi tak ada apa-apa pun dependent variable tu cerita satu, at least satu ayat cerita pasal just in time pun tak ada.
Jadi itu sebagai kita mengenai control alignment. So apa yang kita tulis dalam supply chain performance ni, dia datang daripada questionnaire item juga. Ini untuk orang kuantitatif, kualitatif tak termasuk lah. Ini untuk orang yang develop questionnaire, untuk orang kuantitatif perkara tu sangat penting. So dekat sini, yang lebih kepada saya nak nampakkan dependent variable yang problem statement ni, ini merujuk kita punya dekat latar belakang kajian tu. So dekat latar, sorry, dekat problem statement. So problem statement bila disebut dia supply chain performance, dia merujuk sebagai inilah masalah kajian ini. Masalah dekat retail dia ni, supply chain performance kita tak berapa fit lagi. Jadi sebab itulah kita nak propose beberapa solution yang you come out dengan IV nanti. Cuma itulah maksud dia. So supply chain performance kat sini, you punya subsection bukan macam ni, jadi lain lah. Dia bukan supply chain performance, dia bukan. Dia mungkin supply chain performance, mungkin nak bincang financial dulu. 2.52 macam itulah. So dia, you diagramkan 2.5 ni seperti mana komponen yang ada dalam soal sidik nanti. Sebab tu literature review ni buat jangan buat complex. So you sambil buat literature review, sambil merangka questionnaire siap-siap. Ini saya highly recommend lah untuk orang kuantitatif. Bukanlah buat questionnaire tu tunggu LR siap. Buat questionnaire dan literature review tu bersama-sama. Dalam progress menyiapkan literature review. Eh? Siap literature review, siap questionnaire. Tapi doktor, saya pun tak tahu macam mana nak prepare questionnaire ni. Macam mana doktor? Questionnaire ada pertama adalah based pada you kena ada first thing first. You try untuk adopt. Itu cari artikel jurnal dan thesis. Lepas tu penting thesis lah. So thesis, bila thesis, kalau orang thesis kuantitatif, dia ada buat soal sidik. Dan you kena tahu soal sidik tu dia ambil di mana. So you kena ada collector, artikel jurnal dengan thesis. Subjek supply chain ni memang banyak. Memang tak ada masalah untuk dapatkan questionnaire. Baik, doktor. Kumpul questionnaire yang sedia ada dulu. Baik. Okay, kasih tu, bila dah ada kasih tu, baru kita akan decide. So kita akan pertama, kita fully adopt. Adopt maksudnya ambil je orang punya. Yang kedua, you adapt, maksudnya ambil orang sana sikit, ambil orang sini sikit, ambil sana sikit. Ataupun yang ketiga adalah make it new instrument ataupun new questionnaire item lah. So kita ada adopt, kita ada adapt. Dan saya rasa you ni adalah adapt lah. Dan sebab you tadi melibatkan you punya modeling tadi tu, saya rasa you kena adapt. Maksudnya untuk fully set questionnaire ni melibatkan beberapa gabungan questionnaire sedia ada. Melibatkan gabungan soal sidik sedia ada dan you blendkan benda tu untuk jadikan adaptability. Okay. Faham tak tu? Okay. Lepas tu bawah ada nak tunjuk lagi tak? 2.6. Ada. Yang ini independent variable, betul tak doktor saya buat macam ni? Ini solution ni lah, betul lah, IV lah semua. IV semua kan? IV semua. So bila doktor kata solution 1.0 ni, saya tak apa. Solution tu maksudnya IV adalah solution lah. Nak selesai supply chain performance, kena buat ITC, kena buat green supply chain integration, kena buat culture capability. Kalau tak buat tiga-tiga ni, tak selesai lah supply chain performance kita. Itu namanya solution. Baik. Kan? Jadi yang 2.7 tu you punya supply chain competitiveness lah, betul lah. Bila so, dah bincang sampai 2.7, baru boleh lukis conceptual framework. IV dah ada, IV dah, DV dah ada, IV dah ada, moderating, mediating dah ada, baru boleh lukis 2.72 tu conceptual framework. Macam yang saya tunjuk tadi tu is conceptual framework, macam doktor? Yang tentu conceptual framework, ya. Yeah. Sama ada dah, kalau conceptual framework biasanya tak ada hypothesis. Kalau you dah letak hypothesis, maksudnya lepas lagi last tak ada research framework. I see. Jadi saya terpulang conceptual framework dia nak letak kat sini boleh atau boleh letak last sekali. Dalam case you tadi saya rasa terpulang. Sama ada kalau nak letak 2.74 ni sebagai conceptual framework, tak payah letak hypothesis. Letak general je. Garisan pun garisan general je, tak terlalu specific. So specific dekat research framework. Dia macam ni maksud dia. Ada orang dia buat theoretical framework, conceptual framework, research framework. Type tu ada orang buat theoretical framework, conceptual framework saja, ataupun theoretical framework atau research framework. You ada tiga pilihan sekarang ni. Nak buat theoretical framework, conceptual framework, research framework, ketiga-tiganya, atau theoretical framework, conceptual framework je saja, ataupun theoretical dengan research framework saja. You ada tiga pilihan.
Doktor, kalau macam tu, saya punya underpinning theory is RBV, resource based view. Jadi that is my theoretical framework. Lepas tu baru saya develop saya punya just now apa ni ITC semua tu. Okay. Yang tu menjadi conceptual framework, betul tak? Betul. Betul. Itu nak jadi apa? Last kali habis lah. Yang tu dua boleh tak, doktor? Apa dia? Tak jelas. Apa dia? Dua yang tu cukup, doktor kan? Tak payah. Ada tiga lagi ke, doktor? Tak. Ada variable cukup lah. Bukan 2.7 supply chain competition. Kan ada dua tadi kan? 2.71, 2.72 tadi. Okey, baik, doktor. Cukup lah. Tak perlu banyak. Jadi doktor kata ada tiga framework tadi. Jadi saya buat satu dan dua, theoretical dan juga conceptual framework, cukup lah doktor? Boleh. Tapi kalau nak buat conceptual framework tu bukan duduk kat sini. Duduk kat last sekali. Ya, baik doktor. Nak buat dua, bukan duduk kat sini. Duduk dekat last sekali yang terakhir nanti. Cuba tengok scroll down bawah tadi. Okay. Last sekali tadi. Tukar bawah 2.86 tu bukan research framework, conceptual framework. Kalau saya nak jadi buatkan jadi research framework, macam mana doktor? Dekat sini ada hipotesis, dekat conceptual framework jangan letak hipotesis. Lakaran tu lakaran biasa je. I see, baik-baik. Dia lebih umum. Macam kita buat rumah, ini tanah, ini rangka, ini rumah dah siap. Research framework tu rumah dah siap. Conceptual tu rangka rumah. Theoretical tu tanah je. Jadi yang inilah saya punya 2.8 hipotesis development, yang ni pun alhamdulillah doktor. Betul lah, kalau ada berapa tadi? Ada berapa tadi semua? 10 hipotesis kan? 11. Betul lah, kena buat macam ni lah. Tapi tak payahlah letak hypothesis tu kan. Letak statement je lah. Letak statement, betul bawah dia hypothesis. Betul lah. Tapi kena buat cerita literature dulu. Okay. Betul? Jadi semua betul lah doktor ya? Betul. Secara kita buat yang benda yang penting dulu. Buat yang penting-penting. Lepas tu kan kata sebuah exam tak tambah sikit-sikit, dia buat kita tambah. Yang utama kita settlekan dulu. Baik doktor. Jadi ni saya delete buang research framework ni lah. Kalau tak nak buang. Bukan buang. Jadi kasi research. You sekarang nak pakai dua je kan? Doktor rasa yang terbaik macam mana? Saya follow doktor je. Saya prefer tiga. Okay lah. Yang you lukis tadi tu, yang complete tu dekat research framework. Research framework, baik. Yang you lukis tadi tu research framework. Conceptual framework tu lebih santai. Tak payah letak hipotesis. Tayang buat anak panah semua. Buat IV kepada mediating kepada DV. Ada dua lakarannya. Oh, maknanya saya tak payah letak apa ni, dimension dia lah. Saya letak dimension dia, tapi tak payah detail yang anak-anak tu. Baik. Faham. Dia lebih macam letak ibu je lah. Minta maaf. Rajah tadi saya tunjuk. Tunjuk gambar Rajah tadi. Minta maaf doktor, saya ni lompat sikit. Tak ada, jangan cakap macam tu, tak baik. Kita normal dalam mengaji macam tu, biasalah tu kan. Cuma macam kita melukis gambar lah kan, lukis muka orang kan, belum complete lagi. Tapi kita tahulah ni muka ni. Okay, so hipotesis tu buang. Hipotesis semua kena buang. Kalau kata ni hipotesis ni kena buang. Dan kemudiannya untuk lakaran biasa je, ada anak panah je tanpa ada hipotesis. Yang untuk lakaran apa ni, mediating pun tak ada. I see. Dia cuma ada yang merah aja ada. Ada yang merah aja. Dia ada merah dan juga yang biru. Merah. Oh. Ni ada salinan lain eh? Ajak saya save yang baru. Okey, boleh-boleh yang kotak-kotak hipotesis buang semua. Garis putus-putus pun buang. Statement-statement H10, H6 tu semua buang. I see, macam tu. Merah okey. Ada punya nombor tu.
Macam ni, Doktor? Yang satu lagi tu, yang dekat supply chain competitiveness tu yang putus-putus tu buang juga. Jadi macam ni. Kalau tanya saya ubah suai sikit. Yalah, kan nanti gambar rajah kita sama pula macam research framework kan. Jadi untuk ITC infrastructure tu saya buat kotak kat luar tu. Saya buat satu kotak luar. ITC ni saya saya buat satu kotak luar, satu kotak besar untuk tutup semua bulatan ITC, GCI, SCC tu. Satu bulatan besar. Cuba terambil satu bulatan besar. Okey, tutup yang tu. Untuk IB je semua tu sampai CC bawah. Yang tu. Tu red tag bawah. Sandbag pun boleh. Boleh. Kalau tak boleh kat bawah tu red tags. Red tags. Bawah tu bawah red tags. Bawah ni bawah ni. Bawah tu kan link save feature kan red tags. Okey, atas tu red tags. Rap. Atas lagi, atas lagi. Satu lagi. Yang tu. Pergi dekat behind ke? Okay. Jadi, bila pilih macam ni, anak panah tak? Anak panah warna merah tu buang. Yang tu buang. Tiga, kita akan buat dua anak panah je. Okay. Yang atas satu buang. Buang. Yang atas besar tu buang, okey. Bawah tu pun buang. Bawah tu buang. Cukuplah conceptual framework macam ni. Faham. Nanti nampak tak dia punya proses tu bila orang tengok, oh ni theoretical framework, ni conceptual framework, ni research framework. Nampak dia punya proses tu. Nanti you look at saya elok sikit, nampak. Presentation tu much proper lah. Baik. Nanti yang final punya 10 hypothesis tu dia akan nampak dekat mana. Lepas cerita hypothesis, baru kita keluarkan research framework. So awal-awal ni kalau you cerita anak panah pun, you tak cerita hypothesis lagi, betul tak? Betul. Lepas cerita hypothesis development, baru boleh keluarkan detail H1, H2, H3, H4, H5 apa semua tu. Betul. Ini kita punya conceptual framework. Betul. Ini conceptual framework. Ini conceptual framework. Yang tadi anak panah tu tadi tu research framework. Stop share. Okay, alright. Okay, Ina, ada apa-apa lagi nak tambah, Ina? Yang tu je. Unless doktor rasa saya perlu buat apa. Okay. Nah, next step sebenarnya kena kumpul banyak kajian empirical research yang berkaitan supply chain, sebab kita nak kena kumpul banyak kajian-kajian lepas yang buat kajian berkaitan kuantitatif, yang buat direct effect, indirect effect. Tak kisahlah pakai smart PLS ke pakai AMOS. So dalam masa yang sama kita nak dapatkan finding dia untuk penulisan kita bab 2 dan juga nak membangunkan soal sidik. Kena ada collector dah sini. Kena buka folder dah sekarang ni. Baik, Doktor. Mengumpul semua instrumen-instrumen yang berkaitan supply chain. Jangan memilih dulu . Yang berkait, jangan cari yang betul-betul sama supply chain performance. Kalau dia pakai retailing performance pun boleh pakai. Apa-apa sajalah yang berkaitan. Jangan nak cari benda yang betul-betul terlalu sama kan. Mana-mana yang berkaitan pun kumpul juga. Manufacturing performance pun boleh, Doktor? Retailing and manufacturing sama ke performance dia? Lain lah sikit . Retailing more service kan? Retailing is service. Jadi tak sesuai. Cari yang services. Manufacturing tak sesuai. I see. Saya cari services performance lah macam tu. Services macam contohnya macam telecommunication, okay kan? Telecommunication services, apa lagi? Tourism. Cuma dia orang tu lagi soft lah dia punya service tu kan. Dia mungkin ada technical services kan. Mungkin kalau tanya saya, kalau retailing ni mungkin dekat dengan telecommunication kot. Okay. Banyak kalau sebut supply chain performance tu lebih pada operation dengan customer, betul tak? Ya. Lebih pada operation dan customer. Kalau kata macam you rasa susah nak tengok financial, study dua pun tak apa. Satu operation, satu lagi customer. Customer lah, Doktor, senang sikit. Pakai tengok dua, kan kita nak supply chain kena ada dua kan. Satu kategori operation, satu kategori customer. Kalau operation saya tengok pada distribution boleh, Doktor?
Yes, distribution, delivery adalah operation. Pasal sekarang ni kan delivery lah yang banyak. Yes. Banyak delivery lah. Is about mungkin ada kaitan sikit dengan costing, berkaitan dengan efficiency. Itu semua dekat operating lah. Teknologi, itu semua kat operating. Right? Okay, baik doktor. Okay. Terima kasih doktor. Sama. Okay, terima kasih Ina. So kita ada dua tadi, rubah. So ada tak rubah dalam ni? Dia tak dapat selesai lagi masalah. Tengok dalam ni pun dah tak ada dah nama dia. Tadi Hazlin. Hazlin ada dalam ni? Saya ada, tapi ni saya tunjuk doktor. Saya punya, itulah kejap saya share. Okay. Saya cuba nak buat dalam table tadi tapi saya tak dan. Saya tunjuk. Tak apa-apa, kita bincang apa yang ada je Hazlin. Ah, santai je. Kejap doktor. Ya okay, doktor, actually ni dapat nampak, dah nampak ke? Nampak, tapi kalau boleh besarkan boleh. Sebab nampak ada dua kumpulan, satu dekat navigation, satu lagi dekat gambar. Sebenarnya apa yang saya nak tunjukkan kat doktor ni, saya cuba yang ni. Tadi sebenarnya saya nak buat dalam table tadilah, tapi saya tak dan nak buat dalam table. Apa yang saya buat untuk LR lah saya nak buat. Untuk LR ni, topik saya, kejap ya. LR checklist ni lah saya tengok tadi kan. Okay. Macam topik saya ni, jadi yang ni lah, ni yang saya cuba nak masukkan tadi. Tadi saya susun-susun. Okay, macam, tapi sebab saya tak sempat nak salin. Jadi yang saya tunjuk yang ni lah. Yang ni lah. Okay, kalau topik saya ni doktor kan. Jadi kalau saya kata artificial intelligence tu ni, jadi adakah saya punya, saya buat introduction, 2.1 intro, lepas tu 2.2 AI, 2.3 procurement, 2.4 facility management. Lepas tu AI and facility management, procurement and AI. Lepas tu AI in facility management procurement process. And then 2.8 perbincangan objektif 1. 2.10 perbincangan objektif 2. Perbincangan objektif 3. Kemudian saya buat satu yang 2.12 tu theoretical framework. Lepas tu saya kumpulkan semua framework-framework yang ada. Kemudian barulah 2.13 tu yang last tu framework daripada yang ada 5 ni tu saya akan buat satu framework. Okey ke doktor? Okey, saya nak tegur susunan kat bawah tu dulu. Bawah maknanya tu. Kenapa kena bincang dulu baru boleh keluarkan framework? Contohlah macam perbincangan objektif nombor 1, perbincangan nombor 2, nombor 3. Lepas tu baru keluar theoretical framework. Ini kita kata kelaziman lah. Maksudnya kita akan cerita theoretical framework sebelum cerita objektif. Oh. Jadi kenapa cerita objektif tu? Boleh ke cerita objektif tanpa ada framework? Logik dia lah, logik dia. Mesti kita ada framework dulu baru boleh buat objektif tu tak? Sebenarnya masa susun-susun tu kan, itulah saya kata ada. Kadang-kadang dia ada termasuk kat dalam tu tapi saya keluarkan dia jadi satu, tak payah tu kan. Saya rasa better pandangan saya lah. Theoretical framework tu patut jadi 2.9. 2.9 tu theoretical framework. Jadi kita ni kalau saya nak buat research, dalam nak menjawab objektif saya nombor 1, saya kena ada framework dulu. Baru saya boleh bincang untuk perbincangan objektif nombor 1. Melainkan, okay, saya faham. Kita memang, uni punya kajian ni memang nak hasilkan satu framework, betul tak? Betul doktor. Satukan framework, tapi daripada bacaan yang atas-atas tadi, facility management, AI, procurement tu, dah boleh dah cerita theoretical framework lepas tu, betul tak? Boleh. Framework kat bawah tu terus kekal, 2.13 tu kekal, betul? Tapi tu kekal kat situ. Cuma kita nak buat kan, doktor? Yes, correct. Tapi untuk theoretical framework tu duduk kat 2.9. 2.9 maknanya kita, macam yang saya ingat doktor cakap, maknanya satu framework ataupun buat framework untuk satu objektif tu lah. Betul doktor? Mestinya, sebab sekarang cerita perbincangan ni. Okay, sekarang ni, untuk bangunkan theoretical framework, penting tak cerita dekat 2.6, 2.5, 2.4? Penting lah, betul tak? Okay. Jadi, bila lepas kita sampai 2.6 sampai procurement tu, barulah boleh kita cerita teori, betul tak? Sebab teori ni sangat penting untuk kita nak menjawab kita punya objektif sehingga terjadinya framework adaption tu, betul? Maksudnya dekat perbincangan tu lah yang kita akan betul-betul highlightkan framework-framework tu. Dekat perbincangan ni lah. Tak gini, kat bahagian perbincangan lah bincang kajian-kajian lepas.
punya kerja lepas. Ha. Kerja lepas dia guna teori apa, dia guna framework apa, semua kat sini lah. Okay. Jadi kita cerita teori dulu. Nanti dekat framework ni last sekali. 2.13 tu betul. Cuma theoretical framework ni duduk dekat atas. Saya rasa lepas selepas 2.8 sorry. 2.8 lah patutnya. 2.8 tak ada tu missing tu kan? Ha. Tapi maksudnya kalau dalam KM ni maknanya theoretical framework ni dia tak akan jadi dia satu bab lah. Ke macam tu dia akan duduk. Okey jap. Theoretical framework you sekarang ni kenapa technology organization mana datang? Ha? Mana ya. Datang technology organization tu? Sekejap, you punya case ni unik sikit. Saya nak double check boleh. Theoretical organization, theoretical acceptance, diffusion innovation, technology framework. Okay, untuk objektif nombor satu. Objektif satu untuk stakeholder readiness. Dia ada berkait tak dengan teori yang atas? Dia berkait dengan TFR ni, technology framework reference. Okay, cantik. Objektif nombor dua? Objektif nombor dua dia... yang teknologi tu dekatnya environment dah selesai ni. Oh dia kena tentu. Okey tak apa. Okey objektif nombor tiga? Objektif nombor tiga challenges dia dekat ni lah 2.92 ni lah. Ha nampak tak? Nampak tak kenapa kita kena cerita teori dulu? Baru kita boleh faham benda nak jawab objektif nombor satu, objektif nombor dua, nombor tiga. Faham. Last kali tu yang final tu baru last. Lepas kita cerita buat perbincangan, baru kita kembangkan lagi theoretical framework tu jadi framework kita pula. Betul? Okey. Jadi 2.13 tu okey. Jadi dalam theoretical framework ni kita umum je. Macam kita baca buku teks lah, lebih kurang macam tu lah. Umum je. Dekat 2.10, kokot lah ada kajian lepas yang gunakan teori tu. Cerita dah dalam 2.10. Okey. 2.11 kan you kata tadi ada dekat teori, katalah teori diffusion. Katalah kajian lepas oleh Ahmad dengan menggunakan diffusion menentukan faktor-faktor dan strategi. Okey. Dapat. Bincangan kajian lepas, teori itu dalam perbincangan. Bukan dalam yang cerita theoretical framework, teori-teori ni sudah umum je. Orang nak tahu apa itu teori organisation environment framework. Okey, teori ni apa? Banyak digunakan dalam bidang apa? So apa kelebihan dia? Umum macam tu je. Yang ni kita kira umum. Yang ni kan kata-kata saya nampak lah. Susunan dia tu. Kalau saya sebenarnya saya nak letak dalam. Tapi nombor tu lari-lari tu. Nombor tu lari. Sebenarnya dia ada benda lari dekat belakang. 2.8 missing kan kita. Sorry, saya sebenarnya saya dengan cara saya pizza ni saya paksa diri saya doktor. Tak apa, dia kena paksa pun jadi. Maaf doktor, saya macam ni okey doktor. Terima kasih doktor. Okey sama, boleh. Nanti boleh hantar progres. Okey, alhamdulillah sahabat-sahabat kita dah present kecuali Ruba. So Ruba tak dapat lagi selesaikan masalah dia. Hari tu lagi, minggu lepas lagi dia nak present pun ada masalah yang sama. So hari ni pun dia dah tak ada dah, dia dah keluar. Okay. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa tu? Fazlina. Itulah saya tak ada. Saya tak ada dalam list tu. Tapi kalau saya nak bentang boleh doktor? Boleh. Kalau ada kalau ada bahannya boleh share. Okey. Tapi suara saya clear ya? Okey. Saya takut suara tak clear. Suara jelas. Okey. Okey, alhamdulillah. Saya share. Sekejap. Okey, boleh nampak ya? Okey, boleh nampak. Okay, boleh start. So tajuk saya Bismillahirrahmanirrahim. Tajuk saya ialah untuk membina kerangka kerja pengalaman pengguna ataupun kita ringkaskan sebagai UX untuk kanak-kanak prasekolah terhadap reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan dalam bahasa Inggeris itu multitask gesture, yeah. Dan nak tengok hubungannya dengan kemahiran motor halus, fine motor skill. Jadi saya gunakan template alignment ni. So untuk research background,
ini sebelum tu saya pergi pada objektif dululah. Saya ada 4 objektif. Okey, untuk objektif yang pertama ni, research background saya, saya start dengan ni lah, tablet dengan aplikasi skrin sesentuh ni, dia semakin popular pada masa kini dan menjadikan bertambahnya bilangan pengguna dalam pelbagai peringkat umur. So daripada kajian apa, daripada fakta Common Sense Media 2017. Okey. Namun isunya di sini, penggunaan tablet kalau di peringkat awal kanak-kanak boleh mempengaruhi pertumbuhan, perkembangan bayi dan juga kanak-kanak, iaitu daripada AAP 2016. Dan penggunaan tablet juga sebenarnya boleh mempengaruhi perkembangan kemahiran motor halus. Okey. Jadi untuk problem statement, bila ada banyaknya penggunaan tablet ini, dia akan mendedahkan kanak-kanak prasekolah terhadap teknologi skrin sesentuh. Jadi mereka ni kerap menggunakan aktiviti skrin sesentuh ni berbanding dengan aktiviti tradisional. Okay? Jadi pembelajaran melalui penggunaan teknologi ini menyebabkan mereka tak dapat lagi nak memanipulasi tangan dan juga jari seperti pembelajaran tradisional. Okay? So daripada sini, problem statement saya, sesetengah pergerakan jari skrin sesentuh ni sebenarnya kita kalau kita tengok sekali imbas, dia mempunyai persamaan dengan pergerakan jari aktiviti tradisional. Okay, dalam meningkatkan kemahiran motor halus. Tapi tiada kajian dijalankan dekat situ, ya, tak ada dikaji. Jadi maka persamaan pelbagai gerakan tradisional ni dengan pelbagai gerakan sentuhan aplikasi skrin sesentuh ni perlu dikenal pasti dalam kajian ini. Jadi oleh kerana itu wujudlah research objective objektif yang pasti persamaan pelbagai gerakan jari tradisional dengan pelbagai gerakan sentuhan aplikasi skrin sesentuh, supaya tanda tanya tentang isu ni dapat terjawab daripada kajian ini. Jadi research question saya untuk objektif ini ialah dapat persamaan pelbagai gerakan sentuhan tradisional dengan pelbagai gerakan sentuhan aplikasi skrin sesentuh yang menggunakan jari. Okey, seterusnya undua berkaitan dengan elemen-elemen UX. So bila kita gunakan tablet dan aplikasi, sebenarnya mendorong kepada perkembangan kajian pengalaman pengguna, iaitu UX di kalangan kanak-kanak ni, kerana para mereka dia ingin memahami dengan lebih jauh. UX ni sebenarnya tu pendekatan yang berpotensi supaya mereka dapat masihkan reka bentuk aplikasi yang dapat memberikan pengalaman yang terbaik kepada pengguna. Okey, jadi untuk problem statement, reka bentuk antarmuka aplikasi ni, kajian UX kanak-kanak juga sebenarnya perlu menjurus kepada reka bentuk gerakan sentuhan. Sebab bila kita gunakan tablet, dia berkaitan dengan gerakan reka bentuk gerakan sentuhan. So ini kerana kanak-kanak mengawal aplikasi melalui reka bentuk ini. Namun konsep UX kurang diterapkan dalam kajian reka bentuk gerakan sentuhan. Dia lebih melihat kepada menyeluruh sahaja. Jadi ini akan memberi kesan kepada pengalaman kanak-kanak kerana kekurangan elemen-elemen yang mencukupi semasa merancang reka bentuk gerakan sentuhan. Kajian juga ada menunjukkan gerakan sentuhan yang mudah, kita katakan menggunakan satu jari bagi mereka yang sukar melakukan apa pergerakan yang rumit, dan ada juga reka bentuk yang lebih daripada satu jari. Lebih daripada satu jari ini, kalau kita lihat apabila dia menggunakan lebih dari satu jari, sebenarnya adalah lebih baik untuk perkembangan kemahiran motor halus. Kemudian kita juga dapat lihat dalam kajian lepas, mereka telah menyenaraikan elemen-elemen UX yang sering digunakan oleh para penyelidik. Tapi kesesuaian elemen-elemen itu dengan reka bentuk gerakan sentuhan ni, sebab UX itu dinaraikan secara umum, tapi kita tak tahu dengan reka bentuk gerakan sentuhan. Jadi kajian ini perlu mengenal pasti elemen-elemen UX di kalangan kanak-kanak prasekolah terhadap reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan, dan kita akan utamakan gerakan jari yang mudah dulu, iaitu mengecilkan dan membesarkan, memutar, rotate, zoom in dan juga zoom out sesuai dengan peringkat umur mereka. Jadi daripada penyataan masalah ini mewujudkan objektif yang kedua, iaitu untuk mengenal pasti elemen-elemen UX dalam kalangan kanak-kanak prasekolah
terhadap reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan, aplikasi skrin sesentuh, memutar, mengecilkan dan membesarkan. Research questionnya, kita cuma ingin tahu elemen yang sesuai bagi menilai UX dalam kalangan kanak-kanak prasekolah terhadap reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan. Kemudian untuk objektif yang ketiga, beberapa penyelidik telah menggunakan apa dynamic system theory. Dynamic system theory ini adalah satu teori yang lebih kepada kemahiran motor. Dia merupakan kerangka untuk membimbing kanak-kanak dalam kemahiran motor. Ramai peneliti ini dia sangat sesuai untuk membina konsep interaksi daripada pelbagai faktor. Jadi idea dia ialah untuk kanak-kanak itu mengurus dirinya sendiri, di mana tingkah laku itu akan muncul apabila dia berinteraksi dengan sistem. Dan sikap dia itu akan berubah menurut kepada tugasan yang kita berikan kepada dia. Ini dikatakan tentukan sebelum secara perlahan bila dia melakukan sesuatu tugas. Kita lihat pula dari segi teknologi, ya, kerana itu kita harap teknologi dapat menyediakan tugas spesifik kepada kanak-kanak untuk mencapai matlamat ini. Jadi kalau menggunakan tablet dan aplikasi, reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan ini menjadi aspek penting sebab dia melibatkan pergerakan jari dalam mengawal aplikasi skrin sesentuh. Namun pengalaman kanak-kanak perlu diambil kira bagi pengalaman pengguna ketika menggunakan aplikasi. Itu dari segi teori di mana kita menggunakan dynamic system theory. Dari segi kerangka atau model pula, memang banyak kerangka, antaranya EDU Mobile UX, lepas tu ada apa DIDRC, dan ada lagi beberapa lain, dan tapi saya ambil yang mana yang lebih kurang bersesuaian. Ini ada model Hasenzalt. Jadi secara amnya para pembangun dia tidak hanya menumpukan pada apa yang dilakukan oleh produk, tapi juga kena cenderung interaksi dengannya. Jadi daripada sini maksudnya UX untuk kita boleh gunakan UX untuk mengkaji pengalaman pengguna bila berinteraksi. Jadi penyataan masalah di sini ialah kewujudan pelbagai teori, kerangka dan model berkaitan kanak-kanak dia lebih kepada reka bentuk aplikasi secara menyeluruh. Dia langsung tidak menjurus kepada reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan. Jadi ini menimbulkan masalah kepada perkembangan kemahiran motor halus kanak-kanak sebab kurangnya elemen-elemen yang penting untuk reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan ini. Jadi untuk mengatasi masalah ini, satu kerangka kerja UX di kalangan kanak-kanak prasekolah terhadap reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan aplikasi skrin sentuh ini perlu dibina dan kemudiannya dinilai oleh pakar. Jadi kajian ini akan berasaskan kepada DST dan juga model Hasenzalt. So untuk objektif yang ketiga adalah lebih kepada untuk membina dan menilai kerangka kerja UX dalam kalangan kanak-kanak prasekolah terhadap reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan aplikasi skrin sesentuh, di mana di sini kita akan kaitkan dengan gerakan yang mudah terlebih dahulu untuk permulaan, iaitu memutar, mengecilkan dan membesarkan. Kemudian untuk UX kanak-kanak prasekolah ini dan bagaimana pula pengalaman kanak-kanak itu sendiri apabila dia menggunakan pengalaman menunjuk kepada kerangka kerja yang kita bangun. Lepas itu untuk objektif yang keempat, kita kaitkan dengan pendidikan prasekolah berasaskan dasar pendidikan kebangsaan untuk membantu kanak-kanak memperkembangkan potensi secara menyeluruh, menguasai kemahiran asas, memupuk sikap positif dan sebagainya. Aplikasi yang mendorong kepada pertumbuhan dan kesihatan kanak-kanak. Kemahiran motor, bahasa, kognitif dan sosial emosi. Sedangkan ada bukti yang menunjukkan hubungan antara perkembangan motor halus ini dengan aspek lain seperti bahasa, literasi dan kognitif. Dan ini memberikan justifikasi bahawa kemahiran motor halus menjadi fokus penting dalam diri kanak-kanak. Jadi kemahiran mempunyai kaitan yang sangat besar dalam perkembangan mereka. Jadi untuk
penyataan masalah, saya menyatakan bahawa daripada kajian Lin dan sebagainya ini, menyatakan bahawa penggunaan tablet boleh mempengaruhi perkembangan kemahiran motor halus kanak-kanak. Kajian ini juga, kajian LY Lin juga menunjukkan terdapat perbezaan kemahiran motor halus antara kanak-kanak menggunakan tablet dengan kanak-kanak yang tidak. Jadi, didapati dua-dua kajian ini ada menunjukkan kesan, ada menunjukkan perkaitannya, tapi perkaitan reka bentuk itu sendiri, pelbagai gerakan sentuhan yang menjurus kepada memutar, mengecilkan dan membesarkan itu terhadap kemahiran motor halus kanak-kanak tidak dikaji secara khusus. Okay, jadi daripada situ saya ingin objektif yang terakhir untuk mengkaji hubungan reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan aplikasi skrin sentuh ni terhadap kemahiran motor halus kanak-kanak prasekolah. Jadi untuk soalan kajiannya, adakah terdapat hubungan yang signifikan antara reka bentuk pelbagai gerakan sentuhan dengan kemahiran motor halus kanak-kanak? Kemudian kita ini saya buat apa, menggunakan SPSS. Kemudian kita tengok tingkah laku mereka pula ketika menggunakan aplikasi skrin sesentuh dan bagaimana keupayaan kanak-kanak memegang alat tulis ini, sebab kemahiran motor halus kanak-kanak berkaitan juga dengan keupayaan mereka memegang alat tulis selepas menggunakan aplikasi gerakan sentuhan ini. Jadi di sini saya share juga method untuk menjawab soalan kajian. So, jadi untuk soalan kajian yang pertama ni lebih kepada kualitatif, di mana menjalankan temubual dengan pakar dan juga guru. Kemudian untuk yang elemen ini lebih kepada analisis dokumen, kualitatif lah kan doktor, analisis dokumen. Kemudian membina kerangka kerja ini pun analisis dokumen, di mana lebih kepada melihat DST dan juga model hasil kedua-dua. Kita akan inilah akan adapt ni dua model teori dan akan mendapatkan pengesahan pakar. Lepas itu pemerhatian berdasarkan kepada kerangka kerja. Lepas itu untuk yang keempat, hubungan yang signifikan ni kuantiti kita bagi ujian titik ke titik dan kita tengok markah mereka. Dan untuk yang seterusnya itu lebih kepada pemerhatian. Jadi yang itu sajalah doktor. Okey, tengok objektif sekejap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tengok objektif. Okey. Objektif. Tak nampak dia kena naik atas lagi. Skrin saya dah ini. Okey, okay, nampak dah. Pada skrin, doktor. Okey. Okey. Kohort 15 eh? Ke kohort 16? Saya kohort 14 dulu ni. Kan? Sebab rasa macam dah present dari tu. Rasa macam, Pernah dengar. Okey. Sama ada pernah saya present. Sebenarnya semua ni dah buat. Cuma saya sekarang ni nak menulis tu. Okey. Nak menulis tengok. Tu nak bagi betul-betul saya apa yang saya masih ingat lagi lah, dulu mungkin banyak yang clear lah, especially dulu teori tak jumpa lagi rasanya. So sekarang teori pun dah betul-betul dapat. Teori pun dah dapat. Okay, alright, kita go through dulu. Kita beri objektif dengan hipotesis. Okay. Yang pertama nak mengenal pasti persamaan. So adakah terdapat persamaan pelbagai gerakan sentuhan? Okay, yang nombor satu kita ulang balik lah satu-satu kan. So nombor satu apa method yang akan guna? Yang ni temu bual dengan pakar. Temu bual dengan memang, pakar je lah. Saya datang berjumpa dengan pakar dan lepas itu saya tunjukkan aktiviti tradisional tu dan juga apa? Literature review tak banyak lagi eh? Masih mencari-cari lagi. Okay, lah. Saja je tanya. Kalau saya tanya tu sebab apa? Kalau you cakap banyak, you kena mulakan dulu dengan literature review. Contoh buat SLR dulu. Jadi dalam case ni tak ada, tak apalah, kita tak perlu buat SLR. Sebab tu you start dengan interview dulu kan. So interview, so dah involve juga dengan pakar. Jadi untuk objektif nombor satu tak perlu hipotesis lah.
Okey, kita pergi nombor dua, mengenal pasti elements. Okey, UX dalam kalangan kanak-kanak prasekolah terhadap reka bentuk, apakah elemen-elemen yang sesuai? Yang ini, pendekatan method? Saya buat analisis dokumen sahaja. Maksudnya saya daripada literature review tu, saya melihat kepada elemen-elemen UX tu. Tapi ada satu kajian tu saya tengok dia dah dapat dah semua elemen-elemen UX tu. Cuma sekarang ni daripada elemen UX yang ada tu, saya nak tengok yang mana yang bersesuaian. Oh, tu yang saya nak tanya, kenapa dekat nombor 2 ni boleh tengok dokumen kan, literature, kenapa nombor 1 tu tak boleh mulakan dengan dokumen literature dulu? Okey, mungkin mungkin nombor 1 ni kalau tanya saya lah, kalau you boleh buat lah, pertimbangkanlah, kalau tak boleh buat proceed. Mungkin you boleh buat SLR tau nombor 1 tu. Nombor 1. Boleh buat systematic literature review dulu, lepas tu buat interview, lepas tu jumpa expert lah. Okay, nombor 2 ni documentation. So documentation pun literature je kan? Tak ada specific dokumen kan? Kenapa pergi nombor sahaja. Kenapa kena pergi nombor 2 tu dulu? Kenapa susunan ni nombor 1, nombor 1, nombor 2, nombor 2? Boleh tak nombor 2 tu pergi nombor 1? Kenapa kenapa kita kena letak kena pasti persamaan dulu baru boleh tentukan elemen? Sebabnya kalau kadang-kadang bila saya cakap benda ni dengan orang, mereka macam kata terus dalam minda diorang tu yang kita ni macam nak menggantikan terus aktiviti tradisional. Maksudnya tajuk saya ni macam terus, mana boleh kita memang kena aktiviti tradisional je. Sedangkan tujuan saya ialah kita tak menggantikan aktiviti tradisional, tapi sebab penggunaan tablet yang bertambah dengan skrin sesentuh ni bertambah, jadi kita find alternatif untuk bagi pada kanak-kanak ni satu cara lagi untuk membantu mereka meningkatkan kemahiran motor halus. Jadi sebab tu saya letak kat mula-mula sekali supaya orang tak argue tentang aktiviti tradisional ni dengan yang gerakan sentuhan aplikasi skrin sesentuh. Itulah niat saya sebenarnya, doktor. Nombor dua kenapa tak buat interview? Nombor dua, saya tak terfikir pula sebab saya ingat macam saya, nak saya rasa sebab nombor satu tu dah kuat. You dah jumpa interview dan expert. Tetapi bila nombor dua, you patah balik pula dengan literature. It's good, tapi rasanya you tak ada satu yang control. Tapi kalau you boleh, tak apa, you boleh propose elemen tu berdasarkan literature. Tetapi diperjelaskan lagi oleh partisipan lah. Partisipan mungkin expert lah kat sini yang boleh mengesahkan elemen tu betul-betul sesuai. Jadi kalau tanya saya, nombor dua ni kena interview juga rasanya. Tapi apalah, tak perlu soalan banyak. Tapi lebih pada nak tanya elemen tu lah. You akan keluarkan elemen tu betul tak? Betul-betul. So elemen tu dah dapatkan penjelasan kenapa elemen ni penting di kalangan kanak-kanak prasekolah terhadap reka bentuk gerakan sentuhan aplikasi tu. Jadi itu pun sebaiknya saya rasa kena interview juga sebenarnya, baru nampak baru nampak cantik. Nanti tak question mark banyak ni, macam you bergantung pula dengan literature. Ada literature. Jadi kalau macam kata yang objektif kedua, lain dan nombor dua ni you pakai dokumen tu, dokumen rasmi ke dokumen kanak-kanak tu kat sekolah tu, macam pelajar tu ada report card ke apa sebenarnya, tu tak apalah. Okay, dalam kes ni saya rasa kena buat interview juga. Saya rasa kena blend lah, kena ada interview juga untuk nombor 2 ni. Dengan ni, saya ingat macam kalau boleh ke doktor, kalau yang elemen ni dengan yang objektif nombor 3 tu, kita interview orang yang sama sebab dia akan tengok pada boleh, dua-dua. Tak ada masalah, boleh je interview orang yang sama. Boleh. Setiap soalan, setiap soalan yang kita bangunkan dalam interview, kita kena tahukan setiap soalan tu paralel untuk research question berapa. Saya boleh je buat 10 soalan interview. Dua soalan pertama tu untuk objektif nombor 1, soalan nombor 2, soalan nombor 3, 4 tu objektif ni saya orang yang sama. Boleh, tak ada masalah. Orang yang sama kan. Sebab tu saya rasa macam ni bila nombor 2 ni kalau you nak buat lah sekarang ni style dia, bila kata nak buat literature review tu kena belajarlah SLR. SLR tak susah, dah banyak dah kat YouTube, banyak dah orang cover kan. Kat Malaysia pun banyak trainer yang dah cover. Nombor 3 tu nak membina dan menilai kerangka kerja. So sekarang ni nak bina. So apa platform you nak membina ni, nak guna apa nak membina ni?
Dia bila sebut bina je orangnya macam mana you nak bangun nak bina ni ah, jadi orang dah tanya dah. Ada jawapan pula doktor. So, sekarang ni macam mana you nak, okay, you nak membina berdasarkan elemen tadi, betul? Nombor dua tadi. Ya, betul, you betul. Dah keluarkan elemen tu you nak bina. So nak bina kat sini nama dia kerangka kerja. You nak bangunkan kerangka kerja. Jadi kat sini you boleh bangunkan kerangka kerja lah. So kenalah buat usahakan keluarkan kerangka kerja dan kena ada buat pengesahan dekat sini. Jadi kena boleh dengan orang yang sama yang dengan nombor dua yang sebenarnya you sekarang ni nak bangunkan kerangka kerja tu. So kalau ikut cara you sekarang ni dah macam pakai DDR pun boleh. DDR doktor? Okay. So sebenarnya nombor satu dan nombor dua tu analisis keperluan. Betul doktor. Nombor tiga tu mereka bentuk dan membangunkan kerangka kerja. Nombor empat tu penilaian untuk tengok kebolehgunaan. Sebenarnya boleh pakai DDR dah sebenarnya. Saya salah. DDR doktor? Pernah dengar tak dia? Saya tak pernah buat guna DDR. Tak, saya rasa kepala sebab sebenarnya you punya tajuk sekarang ni develop. Tak kisahlah nak letak kata develop ke. Tapi sebenarnya you punya objektif tu lah nak hasilkan kerangka kerja. Nak tahu kerangka kerja ni sesuai ke, you ujikan hubungan mereka bentuk gerakan tu berdasarkan elemen tu. So nak bangunkan kerangka kerja ni kena wujudkan elemen, betul? Betul. Jadi sebenarnya nombor satu dan nombor dua tu adalah kategori analisis keperluan. Analisis keperluan. Okey, nombor tiga tu you akan mereka bentuk dan membangunkan kerangka kerja. Ayat dia. Mereka bentuk dan membangunkan kerangka kerja. Kita kena hasilkanlah nak kerangka kerja tu. Kemudian nombor empat tu kita nak menguji kita punya kerangka tu. Tapi kerangka kita ni sebab berdasarkan elemen, kita nak tengok menguji tu dengan kebolehgunaan, dengan menguji hubungan elemen-elemen itu. Nak tengok sebab tu ada hypothesis tu kan? Hubungan yang signifikan antara mereka bentuk pelbagai gerakan dengan kanak-kanak sekolah. So dekat sini, you wujudnya kalau tanya saya, yang main dia adalah kualitatif, betul tak? Kualitatif cuma ada hypothesis tu, jadi mixed method jugalah macam mana pun. Sebab dah ada hypothesis tu kan. Jadi ada survey, tapi sikit je lah sebenarnya. Melibatkan survey dan juga peringkat exploration lah. Exploration tu peringkat awal-awal tu lah kan. Jadi kalau tanya saya, pandangan saya sepertinya sesuai untuk buat DDR. Banyak DDR ni. DDR ni kalau pernah dengar dulu, orang pakai ADI. ADI, pernah dengar ADI kan? Okey. Analisis keperluan dan ada pernah dengar. Cuma kat sini kita tak perlulah orang kata. Jadi buat testing tu, cerita buat kebolehgunaan tu. Jadi DDR ni lagi ringkas daripada spesifik ADI tu sebenarnya. Kalau tidak ada kena testing pula apa semua development tu kan. Jadi kat sini tak, kita tengok kebolehgunaan je. Nak tengok kebolehgunaan betul tak kerangka kerja ni boleh digunakan. Masih yang sama. Okey, kita buat satu juga. Kita nak tengok hubungan. Ada dua perkara lah. Untuk objektif yang terakhir tu, nanti kita nak tengok. Pertama, kita nak tunjukkan kerangka ni okey tak? Nak minta pandangan lah. Tunjuk dia apa? Kita buat demo demo lah kerangka kajian ni. Mesti minta pandangan expert. Nanti pandangan expert tu sama dia nak jawab verbal ataupun dia okey, kandungan ni sesuai tak? Sesuai. Maksudnya buat survey, simple survey lah. Tak ada hypothesis pun. Kerana tanya okey ke tak? Kemudian di testing pula hubungan. Dengan expert saja doktor ya? Orang yang sama pun tak apa, tapi stage yang berbeza lah. Atas tadi analisis keperluan, yang bawah ni. Kalau kat bawah ni kalau tanya saya lah kan, kalau you kenal siapa-siapa yang good position lah, yang atas-atas kan, dapat jumpa seorang pengarah pun, okay, kalau pengarah tu boleh keluarkan simple letter mengatakan, bukan kata ayat pujian, mengatakan benda ni sedikit sebanyak boleh bantu untuk pembangunan pendidikan di Malaysia pun cukup dah. Kalau boleh dapat lah, kalau tanya saya boleh dapat ni surat, macam surat recommendation untuk mengesahkan bahawa kita punya kerangka tu boleh lah. Ada benda yang boleh dalam bahasa positif lah, bukan bahasa melangit mengesahkan lah. Tak, dia cuma ni adalah idea research yang bagus untuk diketengahkan untuk pembangunan kanak-kanak. Contoh-contoh pun okey dah. Jadi adalah. Jadi doktor, kalau saya punya research objektif ni, saya nak pecahkan satu dengan dua tu, nak combine sebagai analisis keperluan ke macam mana ya doktor? Kalau yang terbaik. Dia start dengan analisis lah. Ayat depan tu
menganalisis kan. Oh, membuat analisis keperluan macam okay, tu. Macam ni. Antara satu dengan dua ni mana lagi besar? Nombor dua tu besar betul kan? Nombor dua besar. Nombor besar. Tapi dalam menganalisis, kita akan tengok persamaan pelbagai gerakan juga, betul tak? Ya betul. Okey, jadikan satu je objektif tapi ada dua disease question. Maksudnya sekarang nombor ni nombor satu tu menganalisis elemen je. Menganalisis elemen lah maksudnya. Elemen. Macam nombor dua tu lah. Lebih kurang macam nombor dua tu lah kan. Okey. Tapi untuk disease question ada dua lah. Research, saya buat macam ni lah. Disease question tu kekal lah ada dua. Menganalisis elemen. Jadi yang persamaan ni jadikan dia research question ya doktor. Cuma saya rasa saya tak prefer letak apakah terdapat persamaan. Nanti kena buat testing lah. Terdapat persamaan ni kenalah orang kata. Ini kan, nak tahu juga apakah gerakan sentuhan tradisional dengan pelbagai gerakan sentuhan aplikasi sentuhan. Itu je, tak payah cakap persamaan. Apakah ni? Okay. Dia apakah lah, bukan adakah. Apakah? Apakah? Apakah gerakan sentuhan? Entahlah, straightforward je. Nanti dalam tu nanti adalah. Kita dapatlah tengok beza dia. Dalam nanti soalan-soalan interview nak tanya beza tu boleh lah. Tadi kat sini tanya je, apakah gerakan sentuhan dengan apakah elemen tu? Apakah gerakan sentuhan, apakah elemen? So ini cuma kita tak nak jadikan objektif sebab kita punya ni dia benda tu jadi support sebab kita nak dapatkan elemen je. Betul tak? Betul. Sama dia dapat juga gerakan. Dia nak dapatkan elemen saja. Objektif sahaja. Jangan nampakkan gerakan tu. Jadi objektif cuma ada satu je nak tengok. Nak mana menganalisis elemen tu je. Tapi research question ada dua lah. So untuk yang objektif kedua, kira mereka bentuk dan membangunkan. Mereka bentuk dan membangunkan. Sekian-sekianlah. Kalau yang objektif yang keempat tu Yang itu boleh kata menilai kebolehgunaan. Menilai kebolehgunaan framework ya. Menilai kebolehgunaan dan juga nama tu kerangka kerja tu dah. Okey. Yang dekat sini kita boleh namakan kerangka kerja kita kan doktor? Nanti macam mana? Boleh je kalau nak keluarkan nama kerangka kerja kan. Tapi jangan bukannya keluarkan kerangka kerja nama kita sendiri komersial tu lain lah. Kita kerangka kerja apa nama kerangka kerja? Saya pun tak ada nama lagi. Tak apa, letak dulu kerangka kerja UX tu je. Kerangka kerja UX. Hubungan tu nanti kita buat cerita dalam research question. Hubungan tu nanti dalam research question. So maksudnya yang mengkaji hubungan ni tak perlu. Itu dalam hypothesis. Dalam hypothesis pun dia, dalam research question pun dia. Objektif tak payah. Menilai kebolehgunaan bla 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 bla. Bola aje. Okey. You punya research question tu betul. Cuma bagaimana tingkah laku kanak-kanak prasekolah ketika menggunakan aplikasi tu kena lebih jelas pada kerangka lah patutnya. Sebab nak tengok kebolehgunaan. Macam you tanya sekarang ni. Bawah tu kan. Bagaimana tingkah laku kanak-kanak prasekolah ketika menggunakan aplikasi tu. Tapi kena kaitkan dengan kerangka lah. Adakah yang research question sekarang ni nombor 6, nombor 7 ni berdasarkan kerangka? Dia berdasarkan kerangka. Jadi kena selit lah perkataan kerangka tu dalam statement tu supaya nampak jelas lah. Macam nampak macam umum pula nanti. Okey. Tu je. Kalau ikutkan research question betul semua. Tak ada masalah. Kita cuma ringkaskan objektif je. Tapi semua yang kita nak buat tu ada dalam research question. Doktor, maknanya yang nombor 3 dengan cuma nombor 5 tu tak last sekali. Kalau boleh nombor 5 tu letaklah sekali lah. Biar tengok kebolehgunaan, lepas tu benda tengok hubungan kan. Jadi tambahan tu. Ini biarkan kita tengok bagaimana tingkah laku kanak-kanak dengan nombor 7 tu dulu. Nombor 5 tu jadi nombor 7. Okey. Yang 3 dengan 4 ni okey kan doktor? 3 dengan 4 ni sebab ke terus kepada 3 dengan 4 ni bagaimana membina kerangka kerja kanak-kanak prasekolah terhadap mereka untuk bentuk mereka bentuk lah kan? Maksudnya mereka bentuk tadi nombor 2. Yang ni DDR tu lah ya? Ni DDR tu. Ni dalam yang mungkin nombor 3 ni lebih kepada nak membangunkan yang warna pink ni bagaimana membina kerangka kerja bagaimana kanak-kanak prasekolah terhadap mereka bentuk. Okey, susunan je lah. Nombor 4 jadi nombor 3, nombor 3 jadi nombor 4. Susunan nombor 4. Nombor 4 tu berbina kan. Bawah tu mereka bentuk. Jadi nombor 3 tu jadi nombor 4. Okey. Kau nampak dia punya direction tu. Nampak apa nak buat.
Sebab benda yang sama je, betul tak? Tak kacau apa-apa pun. Ha. Tak kekal, research betul. Patient tak kekal. Cuma dalam metodologi tu kita nak panggil apa. Itulah, confused kat situ. Ramai, ni cohort 16 ni ramai yang pakai DDR. Kalau nak dengar balik. Fazina dengar kita punya pembentangan minggu lepas. Kita ada beberapa pembentangan ni, minggu ketiga kan? Dalam ni saya ingat 5-6 orang pakai DDR dalam cohort 16 ni. So dah ada orang bentang dah sebelum ni. Nanti tengok pembentangan sebelum-sebelum. Ada pembentangan yang baik sebenarnya cerita pasal DDR dalam cohort 16 ni. Nanti tengok balik, nanti kan saya bagi summary kan. Nanti dengar balik sesi pembentangan sebelum-sebelum ni. Ada yang jelas cerita tentang, saya ingat ada dua orang yang buat macam you ni. DDR. Ada dua yang kajian dalam kita ni ada cohort 16, ada dua orang yang akan buat kebolehgunaan dia tengok hubungan. Jadi ada kawan lah dalam ni, ada tiga orang dalam ni. Kalau masuk you dah ada tiga orang dalam ni. Okay. Jadi dia punya objektif sama je. Betul. Okay, tapi problem statement dan research question bagi saya okay. Cuba kita kat sini bila nampak dia, kita punya nampak kat sini, memang you dah kata dah perlunya kerangka kerja tu. Kalau tanya saya pun should be okay dah align macam ni nampak lah. Cuma kena susun balik lah. Susun balik berdasarkan susunan objektif tu lah. Susun balik. Okay, doktor. So saya buat pembetulan nanti saya hantar email. Boleh, insyaAllah. Nanti tengok balik video-video sebelum-sebelum ni. Sebelum-sebelum ni. Okay. Terima kasih banyak, doktor. Sama. Okay, assalamualaikum. Assalamualaikum, doktor. Ya, saya. Doktor tahu nak tunjuk outline sekejap boleh, Didia? Boleh. Boleh, ya? Okay. Nampak ke, doktor? Okey, nampak. Last week kan doktor ada suruh try buat guna objective based kan, doktor? Okey. So yang ni saya cubalah, saya sebab ni tak pernah buat macam ni kan. So saya try dua-dua sebenarnya. Macam yang ni, yang first ni adalah saya try introduction and overview. Ada falsafah pragmatism, reka bentuk penyelidikan pendekatan DDR, saya ikut Prof. Saedah Siraj, strategi multi-method, jenis DDR dan fasa-fasa DDR. Itu untuk overview. And then, saya nak komen sikit, saya rasa yang ni duduk buat tiga sebenarnya. Overview yang buat ni, kalau keadaan macam ni, pragmatism apa semua ni, dia lebih sesuai dekat buat tiga. Oh, okay. Dia lebih sesuai untuk 3.2. 3.2. Okay. Sekarang ni you punya 2.2 ni lebih pada content. Ni content ni apa? Ni kan? Topik ayo apa? Bukan jangan sentuh pasal DDR lagi. Jangan sentuh pasal DDR lagi. Overview ni lebih pada kita punya tajuk. So sekarang ni yang bawah ni, program matrikulasi ni mungkin nak cerita transformasi prasekolah pra-universiti di Malaysia. Itu lebih sesuai overview. Maksudnya adakah 2.3 tu masuk jadi 2.2 ataupun saya just overview yang the whole thing? So apa yang you cerita yang 2.2 ni research design. Okay. Research design duduk dekat 3.2 chapter 3. Oh, saya ingat nak sentuh just brief sebab kalau brief boleh lah overview, tak perlu cakap DDR. Overview, you nak buat apa nanti? Modul ke apa? Saya kan nak bangunkan modul. Overview pembangunan modul dalam pendidikan di Malaysia. Macam tu je. Overview tentang pembangunan modul di modul pendidikan di Malaysia. Macam tu je, tak payahlah cerita. Janganlah cerita tahu nak buat DDR. Orang dah boleh agak dah. Bila bangun modul dah boleh agak dah buat apa. Nanti dalam tu pula cerita selit. Pelbagai kaedah digunakan dalam pembangunan modul di Malaysia, antaranya DDR. Jadi orang dah boleh tangkap dah. Apa yang nak cerita detail 2.21 sampai 2.24 tu, chapter 3 nanti ceritalah. Okay. Pembangunan modul di Malaysia, jangan faham kan? Ada yang pakai, katalah ada yang pakai Ashwa, ada yang pakai AD, ada yang pakai DDR. Ini macam bagi hint ya. Namun banyak kajian-kajian terbaru banyak menggunakan DDR dalam pembangunan modul. Cukuplah. Itu overview. Kita baca overview dah boleh agak dah. Ni dia mesti nak pakai DDR ni. Cukup dah lah.
Jadi ceritalah apa ni perkembangan pembangunan modul pendidikan di Malaysia, cerita umumlah. Okay. Okay. And then 2.3 tentang program matrikulasi, dasar, matlamat, kurikulum, semualah sampai spesifikasi silibus. Dia cuma nanti dalam matrikulasi, apa point, stem, latihan tu, selit-selit dalam overview. Kita katalah beberapa perkara yang digunakan modul ni bukan hanya kepada universiti tetapi sekolah rendah, sekolah menengah, matrikulasi. Nampak tak? Kita macam bagi hint bahawa kita ada nak kaitkan dengan matrikulasi. Jadi sejajar dengan perkembangan semasa, beberapa agenda kerajaan dalam pembangunan STEM, semua dalam tu. Okay. Nampak tak? Dan maksudnya dalam overview tu selit-selit. Kaitan dengan STEM, ada kaitan dengan matrikulasi, ada kaitan dengan latihan. Jadi sebenarnya overview tu nak menunjukkan bahawa okay, sekarang pentingnya kita nak kena fokus pada matrikulasi, fokus pada STEM dengan latihan. Itu tujuan kita nak cerita overview tu. Okay. Tapi jangan cerita detail. Cerita detail buat apa dah cerita 2.3 tu dah? Kita pula kena adil. Jangan cakap matrikulasi. Dalam sistem pendidikan Malaysia ni, kita ada sekolah rendah, sekolah menengah, sekolah dengan universiti. Namun aspek matrikulasi adalah kurang diperbincangkan. Cerita lah kan. Itu boleh lah. Kita boleh nampak hint-hint tu, okey lah. Okey, faham. Apa lagi? Dia cerita lah, mungkin nak cerita. Terpulang lah dekat 2.2 tu, subsection tu, tadi tu perkembangan kan. Mungkin nak cerita tentang apa pembangunan ke, tak kisahlah apa-apa pun. Nanti, tapi buat 2.2 tu macam bagi hint lah untuk 2.3, 2.4 dan 2.5. Overview tu tak perlu panjang. Dalam case you mungkin tak perlu panjang sebab you dah plan nak cerita. Ada setengah orang tu program matrikulasi pun masuk ke overview. Tapi you nak pecahkan, jadi 2.2 dia tak perlu terlalu panjang lah. Okay. And then 2.6. Yang ini saya masuk terus. Okay, saya cop jap. You memang nak buat modul latihan eh? Ya, yeah, modul latihan. Okay, it's good. Okay. Yang ni fasa satu, saya teruslah macam Dr. cakap, try relate dengan RQ1, RQ2 kan? Yep. So, fasa satu is RQ. Tapi lebih kepada perbincangan kajian lepas tau. Ya. Macam mana orang kajian lepas, ada yang buat analisis keperluan ni pakai SLR, orang yang pakai kajian ni ada gunakan interview. Dekat sinilah perbincangan ni, harus kat sini. Perbincangan bagaimana research lepas buat untuk objektif nombor satu. Okay. Cuma last sekali, namun masih lagi kurang lagi kajian lepas dalam membuat bla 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 kepada modul latihan. Cintalah kan, di mana-mana-mana, di matrikulasi. Tapi sebelum tu kita ceritalah apa yang berlaku, yang researcher yang berlaku sebelum ni. Maksudnya doktor, untuk ni, untuk setiap fasa tu nak kena conclude relate dengan matrikulasi juga? Tak adalah, last sekali kita beritahu lah, nak beritahu research gap. Okay. Kan saya kata last perenggan 2.6 nak tulis apa? Mesti nak simpulkan, betul tak? Jadi perenggan terakhir 2.6 tu bagi hint lah bahawa matrikulasi pun harus jangan diterlepas. Janganlah cakap semua nak kena cakap tak ada kajian, nak kata harus dilihat. Macam itulah. Jadi perenggan terakhir 2.6, perenggan terakhir 2.7, perenggan terakhir 2.8 tu you kena buat kesimpulan, perenggan kesimpulan. Dekat situlah you selit bahawa kena juga pentingnya untuk melihat program matrikulasi juga. Okay. Macam tu saya macam fasa 1, fasa 2 dan fasa 3 ni, okay. Sebab saya tak hurai dekat atas kan teori utama, teori sokongan. Tapi sekarang ni you dah mapping you punya research question macam method. Sekarang ni you susun macam method, betul tak? Ya. Tapi jangan terlalu susun macam ni. Nanti nampak apa beza dengan bab 3. Nanti bab 3 nak buat macam mana? Bab 3 nanti akan discuss 1, 2, 3, tapi detail dia punya proses kan. Nanti, sekarang ni cuma nak mapping awal je dulu. Tapi bila you dah bincang kajian lepas, nanti mungkin you kena ringkaskan sikit lah supaya menampakkan ini adalah literature review. So kita tak nampak nanti bila orang baca literature review bunyi macam metodologi. Tapi dapat idea tak? Okay. Dalam fasa reka bentuk pembangunan, you dah confirm dah macam ni. Ini ibarat macam metodologi dah. Okey, kita bincang, okey, kajian-kajian lepas, you nak cerita bahawa pentingnya dalam nak bangunkan reka bentuk ni kena buat penentuan teori. Merujuk Ahmad telah mengatakan dalam fasa reka bentuk ni kita harus mengenal pasti aspek teori kajian. Justru dalam penyelidikan ini, dalam merujuk pada kajian lepas tentang konten kita pasal modul latihan, ada kajian lepas yang menggunakan teori pembelajaran dewasa. Jadi benda tu kena susun
susun betul-betul lah. Macam you buat tadi konsep pemikiran kelas ni, modul mereka bentuk kerja lepas, you nak pakai modul pembangunan modul seorang sidik, macam-macam ada kan. Dia sekarang ni you boleh review apa kerja lepas guna, tapi you beritahu last kali you nak pakai apa. Okay. Saya nak cerita bukan kata salah you buat 2.7 ni betul, cuma nak beritahu bahawa kena bincang tentang perbincangan kerja lepas, bukan cerita definisi. Macam you cerita pula, ni modul reka bentuk adalah modul pembangunan modul sidik adalah, tak nak cerita macam tu. Kita nak cerita beberapa kajian terlepas yang berkaitan dengan modul latihan di Malaysia telah menggunakan modul sidik. Nampak tak? Dia lebih pada perbincangan kajian lepas. Jangan terlalu cerita definisi di sini. So kat sini jangan nampak jadi macam penerangan definisi. Dia lebih kepada perbincangan apa kajian lepas. Kalau you kata modul sidik, berapa ramai yang gunakan modul sidik? Kenapa modul sidik ni sesuai dalam modul latihan? Apa modul lain yang ada selain pada modul sidik? Itu semua kena bincang dekat fasa 2 ni. Jadi bincang, sebab saya tak ada satu section yang bincang teori yang saya nak pakai dan juga model yang saya nak guna. Kan yang sokongan dan juga utama. Jadi saya nak explain detail dekat mana kalau bukan dekat sini. Ya, yep, kat sini lah, betul lah, kat sini lah. Oh, tapi boleh lah. Maksudnya you punya cara sekarang ni bila orang kata teori kajian, you khususkan teori berdasarkan objektif yang khusus. Maksudnya dia lebih kepada, okay, mungkin you tak habis explore lagi. Mungkin fasa satu pun ada teori. You pakai tadi model MacLib tu kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Jadi dekat 2.7 ni, you akan cerita lah model MacLib, tapi tak perlulah cerita sampai sejarah dia apa dan sebagainya. You bincang lah, kata beberapa kajian lepas menggunakan model MacLib tu. Okay, yang bawah, untuk fasa dua, you gunakan berapa teori kan? Ada dua teori dan ada beberapa model yang ada kan? Boleh, tak ada masalah. Boleh je cara cerita diterima. Maksudnya dia tak perlu ada 2.4 cerita teori, 2.5 cerita konsep, tak, tapi you dah blend dalam ni. Boleh? Okay. Tapi kena cerita mula-mula lah, awal-awal lah. Macam 2.7 you cerita awal-awal kan? Sesuai lah. You kena ceritakan awal-awal dulu. Biarkan teori dan model tu cerita di bahagian awal dalam bagi setiap fasa lah. Macam 2.7 tu duduk awal-awal lah. Okay. Jangan cerita teori tu kat bawah-bawah kan? Okay. Kalau tanya saya punya online ni okay, tak ada masalah. Cuma jangan nampak sangat macam definisi method atau definisi umum je. Dia sepatutnya perbincangan kajian lepas. Okay. Tapi kena tengok juga, ada setengah nanti bila you dah prepare macam ni, belum proposal defend lagi kan? Belum. Nanti panel kata, boleh tak teori dan model-model tu duduk kat session atas? Kena layan je lah. Okay. Nanti mungkin dia kata, okay letak, apa tadi you punya tadi kan, kat program macam kelas 2.4, 2.5 tu, sebelum tu, lepas cerita tentang pendidikan STEM tu. Mungkin lepas pendidikan STEM tu mungkin cerita teori kat sini mungkin. Ataupun lepas modul latihan ni, saya rasa modul latihan pun boleh kot. Lepas 2.6 ni cerita tentang teori. Baru cerita pasal fasa ni. Kan? Ada setengah lecturer nak macam tu. Saya you buat sekarang ni saya boleh terima. Sebab saya dah jumpa dah a few thesis pun yang buat macam ni. Okay je. Dan saya ada jumpa juga thesis yang mana cerita teori kat atas. Ada dua-dua cara tu ada. Kebanyakannya memang cerita teori siap-siap. Last kali pun. Yes, kebanyakan. Tapi kita punya, you kena ambil konsep amalan thesis DDR macam mana. Thesis DDR macam mana. Cuma itulah kalau tempat saya dekat UPSI ni nampak macam ada pattern lah. Ada yang setengah supervisor tu macam you buat sekarang. Ada setengah supervisor tu memang minta cerita teori kat atas. Tapi macam doktor cadang ni, dia jelas. Macam kita faham. Tak adalah nanti bab 2 short sendiri. Jadi bab 2 ni sebenarnya bekalkan maklumat untuk bab 3 dan bab 4, bab discussion nanti. Jadi kat sini kena bincang juga tau. Okay, pasal penilaian ni kena bincang lah. Okay, yang ni kat contoh 3 kan. Biasa orang buat DDR, pasal penilaian ni orang guna apa? Ada yang buat interview kan, ada yang kajian lepas yang gunakan kajian kuantitatif, yang tengok hubungan, macam-macam. Jadi kena bincang kan. Dalam you cerita tentang tema dia 2.8, 1.5 ni, tapi you kena bincang juga. Okay, dalam penilaian kemudian-kemudian, apa orang guna method lepas, apa yang digunakan analisis lepas. So automatically macam cerita sebuah abstract research. Jadi kena cerita lah apa dia gunakan. Mana tahu tanpa you sedar rupanya bila nak buat model penilaian kebolehgunaan ni, ada satu research yang terbaru mengatakan okey, kalau kita nak buat pasal fasa 3 penilaian ni kena rujuk teori. Jadi boleh je kat letak teori dalam 2.8, tak ada masalah. Kan? Sebab tu pentingnya kita review, bila kita dapat review. Jadi macam ni lah saya nampak bila orang buat fasa penilaian ni, ada yang main sah pakar je.
ada yang buat sedikit interview untuk buat apa, at least nak dapatkan kebolehgunaan punya status okey atau tidak. Ada yang buat kuantitatif, ada hipotesis. Jadi you akan jumpa macam-macam orang kajian lepas yang buat penilaian. Dan last kali kita kena buat keputusan. So untuk thesis kita nak buat apa? Itu yang peringkat terakhir tu kena sebut sikit tu. Macam doktor kata kalau saya macam fasa 3 untuk kebolehgunaan, saya akan buat NGT. Okay. Kalau keberkesanan, saya akan buat one group pre-test, post-test, repeated measure. Jadi benda tu kena cerita dah kat sini? Ataupun tak perlu. Dia cuma cakap umumnya. Semua perkara ni perlu disahkan. Jadi benda tu nanti kat bab 3 nanti jadi bab. Jadi kalau nak sebut je, tapi tak perlu explanation satu-satu lah. Sebut, nyatakan. Maksudnya nyatakan tu okay. Elaboration tak perlu. Kalau sekat nyatakan, nak bracketkan citation, scholar tu boleh. Tapi tak payah elaborate. Nanti tak ada modal lepas tiga nak cerita apa. Kan, lepas tiga nanti. Dia sebenarnya normal sebenarnya. Ini normal. Bila Juraini buat macam ni, kita rasa kita buat dulu. Sebenarnya tak ada rugi pun. Kalau you nak elaborate pun tak apa. Nanti bila buat tiga, nanti you sedar. Alamak, overlap. Nanti baru you sedar. Kita tak nak nanti bab 2 dengan bab 3 tu redundant. Nanti kita akan remove kat bab 2. Kita akan kekal je kat bab 3. Itu normal lah Juraini. Semua berhadapan dalam situasi yang sama. Kadang-kadang macam saya pun dulu, bila buat literature review pun, saya cerita macam method. Bukan apa, tengah nak faham apa tu DDR kan. Kita pun NGT pun baru nak faham. Baru lepas pergi kelas, tengah nak buat. Nanti bila nanti dah buat bab 3, nanti you synchronize balik. Okay. Itu normal, biasa saya. Kalau terbuat dulu pun, nanti nak padam balik ke, nak remove, normal case lah bagi saya. Cuma kita tahu, literature review tetap literature review. Itu perbincangan tentang hasil penyelidikan lepas. Apa yang dibuat, apa yang diguna, apa yang didapat, apa yang dibincangkan. Supaya bab 3 nanti jadikan satu macam prosedur je. Okay, bab 3, nak buat objektif nombor 1, nak buat apa? Objektif nombor 2, nak buat apa? Jadi, lebih kepada method, tapi bukan lagi nak cerita tentang review atau perbincangan lepas. Bab 3 bukan perbincangan kajian lepas. Itu beza dia. Literature review, perbincangan kajian lepas. Dan chapter 3 adalah prosedur untuk menjalankan penyelidikan. Jadi kita clear tugas yang ada dalam metodologi, tugas dalam literature review. Unique case ni lah yang kita katakan, yang mana dalam literature review pun kena review metodologi. Ini contoh salah satulah yang kajian ini mungkin banyak dimain review metodologi. Review juga content, review juga teori, tapi mungkin sama banyaknya bila dia review dengan metodologi. So dia banyak kena kupas tentang proses pembangunan modul, khususnya apa kajian-kajian lepas, apa metod-metod yang digunakan tu dalam literature review. Okay. Doktor, saya tak tahu nak letak dekat mana kerangka tu, teori, conceptual, kajian, sebab dah discuss tiga-tiga fasa baru boleh buat kerangka kan. Saya letak dekat sini. Boleh buat macam nak buat style yang you buat sekarang pun boleh. 2.9. Tapi mungkin ada your supervisor mungkin tak nak tiga-tiga kot, mungkin ada dua je. Ada supervisor nak dua je kan, tak perlu ada tiga-tiga. Macam saya tengok kebanyakan DDR, dia tak ada kerangka teori, kerangka conceptual terus. Kalau tanya saya, kalau bukan apa, kita pun kena aware juga. Tiba-tiba nanti panel kata ada tak kerangka teori. Kita adalah keluarkan teori sebab you pun ada mention tadi kan. Jadi kalau kata, kalau tanya saya pun, saya rasa saya kena aware juga. Saya setuju kalau kata banyak kajian DDR buat kerangka konseptual. Okay, tak apalah, kita buatlah kerangka konseptual. Tapi dalam minda kita tahu, kalau orang tanya teori, kita tahu apa dia nak buat nanti. Kalau teori kita just cerita, naratif cerita je boleh ke tak? Dia dah cerita dah kat atas tadi. Okay, so maksudnya tak payah cerita pun tak apalah doktor. Tak perlu. Ya, kat sini mungkin last kali ni mungkin nak keluarkan kerangka konseptual ataupun kerangka kajian dia. Kan? Okay, ya, tengok DDR lah. Sebab tu penting kita nak tengok tesis-tesis lepas. Dia ada dua kerangka ke atau satu kerangka je? Ada setengah tu saya nampak ada yang pakai satu je kerangka. Sama ada kerangka konseptual ataupun dinamakan sebagai kerangka kajian. Kan? Jumpa banyak ada pakai dua ke satu je? Kebanyakan satu. Satu je kan. Sama ada dia panggil kerangka kajian atau kerangka konseptual kan? Ya, betul. Pakai je lah mana-mana. Kalau rasa saya tak. Sebab sama je kalau you kat kerangka teori pun dah cerita dah kat dalam tu. Kan? Jadi keluarkanlah kerangka kajian. Mungkin kerangka kajian kot lebih. Kalau tanya saya lah, kerangka kajian lebih. Kalau macam saya, kalau saya ada dua, bolehlah saya pakai kerangka konsep, kerangka kajian. Tapi kalau saya letak satu je, saya letak kerangka kajian. Tapi kalau nak letak kerangka konseptual pun okey, tak ada masalah. Dia tutup macam tu lah. Tapi kat sini tak ada buat research gap tau. Research gap tu nanti last perenggan tau. 2.8, 2.7, 2.6 tu. Tu dua perenggan terakhir bagian ni. Kalau saya baca tesis, saya baca perenggan terakhir je.
Ni, fasa tiga ni saya akan baca dua peringkat terakhir. Kat situlah you nak conclude lepas you cerita 2.81 sampai so di 2.35 tu kesediaan para pensyarah matrikulasi ilmu pengetahuan dan kemahiran tradisional. Betul tak you tutup dengan fasa 3 ni cerita 2.8.3.5? Boleh tak menggambarkan? Patutnya kena gambarkan kebolehgunaan, patutnya kan? Kebolehgunaan kesediaan para prasyarah. Maksudnya nak, macam mana nak nampakkan 2.8.3.5 ni something outline yang itulah yang kita nak buat sebenarnya. Pasal penilaian tu. Macam mana ya? Tapi tak, adakah maksud kesediaan para pensyarah matrikulasi tu dah merujuk pada kebolehgunaan tu? Yang sebab sekarang ni kita tengah cerita pasal penilaian, betul tak? Aduh, pasal 2.8 ni cerita punya pasal penilaian, betul tak? Penilaian. Betul. Jadi cantik tak kita tutup dengan 2.8.3.5 tu dengan term tu, kesediaan para pensyarah matrikulasi tu. Sebenarnya macam doktor, macam kan saya nak buat keberkesanan, jadi nanti ada soal selidik dekat para pensyarah ni tentang kesediaan dan juga dari tentang soal ilmu dengan kemahiran tradisional, tapi saya tak tahu nak letak di mana. Term tu kesediaan lah, betul tu. Bah, betul, sebab bila cakap keberkesanan tadi okey lah. Sebab dia ada keberkesanan lah. Boleh juga selitkan perkataan keberkesanan dalam tu. Sebab last sekali kesediaan para pensyarah matrikulasi tu berdasarkan keberkesanan dekat atas 2.8.3.1 tadi kan? Ya. Tapi kena ada conclusion lah nanti. Conclusion tu ibarat gabungan daripada 2.831 sampai 2.835, betul tak? Betul. Jadi kalau nak buat dua perenggan terakhir dalam, tapi perenggan terakhir tu akan berada dekat 2.835 tu soalan saya. Sebab dua perenggan terakhir tu akan duduk dalam sub 2.835. Jadi you boleh buatlah dekat 2.85 ni, you buat sikit conclusion. Takkan kita nak buat 2.83.6 nak cerita kesimpulan kot. Tapi ada orang buat tau. Ada orang buat 2.836 research gap. Ada yang buat macam tu. Dia buat kelompongan kajian 2.835. Sama ada, yang ni dua-dua boleh. Sama ada you nak buat dua perenggan. Katalah you nak buat dua perenggan. Dua perenggan dalam 2.835 ataupun nak buat ni. Ni. Kelompongan kajian. Ada buat macam ni. Ada. Maksudnya ada orang yang buat macam ni. Kat kelompongan kajian ni, beritahulah apa yang orang biasa buat, banyak orang buat, apa yang jarang orang buat dan apa yang kita sebenarnya nak buat. Lebih kurang kat sini lah. Maksudnya buat macam tu, doktor? Yang jarang orang buat, yang kita nak buat tu maksudnya? Yelah, itu hasil. Apa, bila you review, apa you dapat? Bila kita review, kita dapatlah result. Maksudnya in terms of keberkesanan tu, kepenilaian tu lah. Yep. You can cerita lah banyakkan kajian dekat negara mana, apa dalam penilaian ni apa yang dia buat, ada yang buat eksperimen, ada yang buat interview, ada yang pakai sosidik, nanti itu yang beritahu dia. Tapi kat sini tengoklah, kita bias kat sini. Kalau you kata you ni pakai something yang paling banyak orang guna, kita bias lah. Kebanyakan kajian menggunakan keberkesanan, ini kerana keberkesanan adalah sangat penting kerana bagi. Jadi kita bias lah, kita bagi orang yang memihak kepada keberkesanan. Tapi kalau katakan keberkesanan tu tak ramai orang buat, you kenalah ubah ayat tu bahawa banyaknya metodologi dah menggunakan benda ni tapi masih lagi kurang lagi menggunakan keberkesanan. Ini kerana keberkesanan juga penting. Jadi kita kena menjawab berdasarkan keputusan kita yang akan kita ambil nanti. Okey. Ni nampak kat sini lah. Terpulanglah. Ada setengah spoiler tak suka 2.8.3.6. Tak nak. Research gap tak nak letak kat sini lah kan. Jadi kena blend macam tu je lah. Ada setengah yang supervisor okey. Ada setengah yang letak dekat 2.9 macam semalam saya tunjuk contoh outline tu, ada letak bawah satu section tu dekat research framework tu, dia letak research gap. Dia letak macam tu, dia letak kat bawah. Ada setengah di tu. Kita berjumpa kat Malaysia pun dah banyak dah yang letak. You punya folder bawah tu 2.9 tu. 2.9 tu. Dekat 9 tu dia letak kelompongan kajian dan kerangka. Nama dia. Dia cerita lah, lepas cerita kerangka kajian, dia letak, dia cerita research gap dulu, baru cerita pasal kerangka kajian. Jadi 2.9 tu, kelompongan kajian dan kelompongan dan kerangka kajian. Jadi 2.9 tu. Which one lah, mana-mana pun yang sesuai lah nak letak. Ada setengah dia orang sensitif dengan perkataan research gap. Jadi tak boleh nyata, tak boleh nak tunjuk tayang-tayang depan-depan sangat lah. Tapi orang masa proposal defend dengan Viva, orang duduk tanya. Kenapa nak tengok keberkesanan untuk kebolehgunaan? Kita ada jawapan kita lah.
Bila orang tanya ni, orang tanya kita, kenapa nak guna keberkesanan dalam penilaian kebolehgunaan ni? Jawapan kita merujuk pada kelompongan kajian je lah, automatik. Jadi, you dah sediakan jawapan. Kalau orang tanya, kenapa nak pakai keberkesanan dalam proses penilaian ni? Jawapan tu ada dekat 2.8, 3.6 tu. Itulah jawapan kita kat sini. Boleh tangkap ya, Junaid ni? Jadi kita simpulkan, jadi itulah jawapan kita kalau orang tanya kenapa nak guna keberkesanan, itu jawapan dia dekat 2.8.3.6. Okey. Doktor, sekali lalu saya nak tunjuk lagi satu yang saya try buat bukan macam ni. Kita tengok sekali lalu je dah, boleh dah? Oh yang ni, okey. Okey, yang ni kat sini lah. Okey, yang ni saya buat. Yang ni, okey, yang 2.2 ni apa-apa. Okey, okey. Ini tentang program, ni saya masuk teori. Oh, dia pecahkanlah. Ini teori utama semua. And then ni teori sokongan, fasa 1 dengan fasa 2 semua sokongan. And then baru saya discuss tu lah. Ikut objektif lah. Okay. Ada setengah kalau style orang Malaysia memang suka macam ni lah. Cerita teori dulu kan. Lepas tu baru buat perbincangan. Yang mana perbincangan objektif tu mana? Perbincangan objektif? Kan macam tadi kan. Lah. Oh, jadi gabungkan dalam fasa DDR. Tapi fasa DDR ni cerita perbincangan kajian lepas akan jadi tau. 2.9 ni ingat perbincangan pada kajian lepas. Okay. Tapi saya tak suka letak nama dia fasa DDR. Jadi macam weird sangat. Nampak macam method. Ada tak nama lain dah. Mungkin nak katakan fasa pembangunan ke? Fasa pembangunan modul kan, macam itulah. You bangunkan apa ni? Modul je? Modul. Kata fasa pembangunan modul. Jangan sebut DDR lah. Nama dia lah. Nama dia. Letak pembangunan modul. Buat pembangunan modul. Yes. Jangan nampak sangat DDR tu. Sebab you jangan cerita DDR tu. Dalam literature review, kita bias kalau cerita DDR. Kita ceritalah dalam pembangunan modul ada macam-macam. Nanti cuma bila saya dah baca sampai habis 2.9 tu, saya dah boleh agak dah. Bias sangat nak buat DDR. Yang tu kita saya akan dapat. So, peringan terakhir tu dalam 2.9 akan menampakkan bahawa you nak buat DDR. Faham tak betul saya? Bukan kita nak cerita dalam literature review tu cerita DDR. Okay. Tu nama dia kita review pembangunan modul. Tapi for the time being saya ingat saya nak guna yang atas lah sebab macam tu lebih jelas. Yes. Kalau PD nak yang propositive kan, kalau diminta macam ni saya ikut flow ni lah. Ikut je. Ataupun kita propose dulu. Yang paling penting lengkap. Kalau macam PD tu dia kata tak kena, tengah nak susun je. Faham tak maksud saya? Benda yang kita diminta tu ada semua. Kadang-kadang supervisor nak supervisor pula. Penilai nak macam tu macam ni. Tu tinggal nak arrangement je. Tinggal nak susun je. Okay, faham doktor. Okay, jadi kita nampak literature review ni lebih macam fair sikit lah. Saya tahu you nak buat apa. Tapi kita tak payahlah sebut terlalu nyata DDR tu. Biar dia jadi review. Jadi cuma di hujung perenggan tu kita akan nampak you nak pakai DDR. Macam tu okey. Macam dalam ni doktor. Sebab daripada atas nanti kita tak akan sebut DDR. Jadi saya nak... Kajian lepas. Yes. Kajian lepas tu banyakkan you buat DDR. Dia macam ni. Kalau saya pun memang banyak kajian lepas kan. Tapi kajian lepas orang pakai lain kan. Tapi orang lain tu pakai saya sebut. Tapi yang DDR tu mostly 80% saya cerita pasal orang buat DDR. Dan saya akan sebut, kajian terbaru 2021 oleh Ahmad dengan menggunakan DDR. Nampak tak saya punya bias tu? Jadi you cara menulis you macam tu nanti. Supaya orang nampak nanti banyak perkataan DDR tu disebut. Tapi bukan you saja nak sebut, you nak beritahu kajian lepas pakai DDR. You nak beritahu macam tu. Maksudnya dekat every fasa tu ke doktor? Mana-manalah kalau kena yang you nak selitkan yang bersesuaian. Kan. Boleh jadi kat fasa 1 boleh sebut. Kebetulan tengok analisis keperluan. You nak katakan berapa kajian terbaru oleh Ahmad dan Ali yang menggunakan DDR, yang mana analisis keperluannya menggunakan. Boleh selit dah, tak ada masalah. Okey, faham. Maksudnya tak perlu ada satu cerita DDR. Tak perlu. Selit-selit je. Okey, faham. Okey, tu je doktor. Terima kasih. Masa tu ada. Masa apa pembangunan modul tu ada. Tak adalah kita sebut DDR. Kita cuma cakap pembangunan modul je. Okay. Contoh macam nak kalau buat tajuk besar tu, dia kata kita buat apa, a review of, kalau English dia lah, a review of module development. Kita tak cakap DDR development, kita cakap a review of the module development. Maksudnya perbincangan kajian lepas tentang pembangunan modul.
Macam ya, cerita atas ni lah yang, yang modul latihan ni. Ha, ni lah. Sebenarnya kat sini dah bagi hint dah. Sebenarnya di ujung-ujung tu ada je orang buat kajian lepas pakai modul latihan, pakai DDR. Betul tak? So maksudnya kan masa dekat sini saya boleh cerita ada ada pakai semua cakap latihan, ada pakai Adi, ada pakai Assure. Cuma kat sini mungkin kita kena kawal sikit lah sebab nanti 2.6 lagi detail nak cerita, betul tak? Dia agak light sikit lah kat sini. Jadi ujung-ujung beritahu banyak-banyak teknik yang digunakan dalam pembangunan modul latihan. Namun beberapa kajian terbaru banyak yang menggunakan DDR sebagai platform dalam menggunakan modul dan latihan. Cukuplah. Nanti dekat 2.6 dia buat detail kajian-kajian lepas. Dia buat apa dan sebagainya kan. Okay. Nak cerita sekarang dan 2.6 ni nak beritahu dalam modul latihan apa yang patut ada, betul tak? Tema dia juga kat situ. Tapi boleh selit lah. Ujung-ujung tu boleh lah selit-selit dia lah sikit-sikit. Boleh dah bagi hint. Okay. Faham-faham. Dia bagi hint tak ada salah. Latar belakang problem statement boleh bagi hint dah. Tak ada masalah. Sakat bagi hint tak ada masalah. Daripada problem statement boleh bagi hint dah. Okay. Bukanlah maksud kena cerita DDR tu dekat bab 3 je tak. Dia boleh bagi hint dekat bab 1 lagi, bab 2 lagi. Tapi macam doktor, ya saya, problem statement kan kata hari tu saya ada buat. Saya kata sehubungan itu terdapat keperluan untuk membangunkan modul latihan sekian-sekian. Okay. Dengan menggunakan kaedah DDR tu kena sebut tak? Boleh, sekadar sebut boleh tapi tak payah nak explain. Dengan menggunakan teknik DDR, full stop, boleh? Maksudnya kalau sebut tak salah. Cuma kena bagi justifikasi sikit. Kena orang bila promo statement tu nak bagi promo statement yang jelas kan, kenapa nak pakai DDR. Tapi semua, tapi ayat yang pendek lah, ayat yang straightforward. Okay, akan menggunakan pembangunan modul latihan menggunakan DDR ini kerana DDR adalah satu proses pembangunan yang lengkap bla bla bla, duduk tu Shiraz. Contoh je kan. Okey, satu lagi doktor. Macam kan doktor kata semalam, DDR dia kalau kita biasa faham dia is actually a tools kan. Yep. Tapi memandangkan dah ada Prof Saida Siraj, dia dah come out dengan satu buku dan dia dah mana ada citation yang saya boleh kata dia pendekatan. Maksud pendekatan dia, ni dalam penyelidikan, dia dalam pendekatan, dia ada nama dia inductive, deductive, abductive tau. Tiga je. So, tapi dalam menurut Siraj ni, bila dia kata pendekatan, dia pendekatan tu dia dah jadi macam satu dia panggil research design. Jadi DDR ni dia jadi satu reka bentuk kajian. Sebenarnya DDR ni kalau dia sebut method, dia panggil salah satu design. Dia panggil research design lah, bukan reka bentuk dan pembangunan tu kan, dia namanya research design. Kenapa saya dah Siraj menggunakan dah? Sebab, faham, bila kita guna DDR, objektif kita kan DDR, objektif nombor satu tu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat kita tu kan berdasarkan DDR, betul tak? Orang yang buat DDR, objektif dia mesti ikut DDR step. Sebenarnya DDR tu namanya reka bentuk penyelidikan. Sebab tu saya sendiri kalau dalam kelas saya minggu depan, DDR tu saya letak sebagai research design. Tapi kadang-kadang Siraj panggil pendekatan apa semua kan. Nak panggil, confuse kan? Nak panggil method ke? Nak panggil teknik ke? Nak panggil pendekatan ke? Jadi mungkin dia pakai ke pendekatan, tapi kalau tanya saya, pendekatan ni kalau dalam bahasa metodologi dalam sebuah penyelidikan kita ada tiga je, deductive, inductive dengan abductive. Jadi itu mungkin bahasa itulah, bahasa utama dia lah. Tapi kalau tanya saya, DDR ni apa? Dia adalah satu design, research design. Adi tu apa? Adi tu pun research design. DDR apa? Research design. Cuma kat sini kan kita orang pening lah pula bila Shiraz kata pendekatan tu sebagai pendekatan, kita pula pakai reka bentuk. Pakai je lah term dia. Kalau tanya saya, pakai term. Kalau Shiraz tu pakai term dia pendekatan, kita pakai pendekatan. Okey. Dengan ubat term. Okey, baik doktor. Cuma nanti kat pendekatan ni, kalau you nak pakai pendekatan DDR, you kena cerita juga dalam kajian ni, you pakai kuantitatif semua kan? Saya pakai ada kuanti, ada kuali. Maksudnya, you cerita pendekatan ni, nanti dekat bab 3, you kena cerita pendekatan ni menggunakan induktif dan deduktif. Yang mana kedua-dua ini digunakan merujuk kepada pendekatan DDR. Kena cerita macam tu lah. Tu dekat 2.21. Induktif-deduktif tu 2.221 bukan 2.2. Satu lagi doktor kan, Prof Saida juga dia guna istilah multi-method. Saya boleh gunakan kalau saya side dia? Saya side doktor, Prof Saida. Multi-method ni, yeah, ada banyak definisi. You boleh pakai multimeter tapi kena dapatkan satu definisi lain yang kata, okay, multimeter ini istilah saya.
Multi method ada dua, multi method quanti atau multi method quali. So you kena jawab tu dulu. Multi method quanti atau multi method kualitatif. You kena jawab. Sebab kategori dia ada satu sekolah senaraikan dua, multi method kuantitatif, multi method kualitatif, multi method mix. Multi method gabungan lah. So you multi method yang mana? Saya kan. Kalau saya lah, kalau saya kan. Saya play safe, saya tak payah sebut. Jangan sebut. Tak payah sebut, dah habis. Memang mereka research humble lah. Biasa mostly orang tak payah sebut pun multimeter. Kalau multimeter, kalau orang research, orang kata contohlah kan, dalam kuanti ada dua. Saya pakai survey, saya pakai eksperimen. Itu namanya multimeter kuantitatif. Multimeter kualitatif, saya pakai case study, saya pakai fenomenologi. Dua research strategi dalam kualitatif saya guna, itu namanya multimeter kualitatif. Kalau multi-method mix, saya kena pakai empat. Survey, eksperimen, case study, fenomenologi. Bawa jadi nama-nama multi-method mix. Itu orang method punya bacaan. Jadi kalau tanya saya, to be humble. Kita tahu DDR adalah multi-method, tapi tak payah explain apa itu multi-method. Kalau takut nanti you all sesat nanti. General je. Kalau orang tanya nanti, DDR ni apa? Nanti cakap lah. DDR ni adalah satu design dalam sebuah penyelidikan yang mana menggunakan pendekatan induktif dengan deduktif. Sebenarnya dia mixed method lah sebenarnya. Kalau kata induktif dengan deduktif, mixed method apa yang mixnya? Okay. Dalam mix ada dua, mix teknik atau mix method. Saya rasa you mix teknik sebenarnya. You bukan mix method, you mix teknik. Sebab macam ni doktor, macam saya untuk fasa satu saya akan guna dua-dua interview dengan survey. Interview pun orang kuantitatif pun boleh pakai interview, tak ada masalah. Tapi soalan tu semi structured ke unstructured ke atau structured? Kalau survey semi structured kena pakar. Okey, semi structured tu dah masuk kumpulan induktif. Mm-hmm. Semi structured dah masuk induktif. Tapi apakah strategi penyelidikan kualitatif yang guna? Tak ada kan? Fenomenologi ke, grounded teori ke, kita tak boleh nak declare. Jadi you tak gunakan mana-mana method dalam kualitatif pun. You tak gunakan apa-apa method. Yang you gunakan teknik, iaitu interview. Cuma gunakan instrumentation interview dalam kajian you. Tapi you tak gunakan apa-apa strategi penyelidikan kualitatif pun lagi. You sekadar menggunakan interview je. Jadi kat situlah kadang-kadang orang kualitatif dia tak boleh katakan you ni sebenarnya mixed method. Sebab you tak guna, nama pun mixed method. Apa method kualitatif you guna dalam ni? Oh, saya guna interview. Interview tu adalah teknik ataupun instrumen. Dia bukan method. Method ada 24 dalam kualitatif. Fenomenologi, ethnography, grounded theory, apa lagi, actual research, case study. Banyak lagi kan? Jadi you yang mana satu ni? Kita tak ada jawab. Kita tak gunakan method apa-apa dalam. Jadi kita kat sini banyaklah sekolah. Baca buku Creswell lah. Sebab Creswell paling paling santai sekali. Kalau cerita pasal method ni, banyak sekolah-sekolah berat. Maksudnya dia pegang. Oh, you bukan mix method sebab you tak pakai method pun dalam kuali. Kalau orang kuali, kuanti senang. Kuanti dua je. Eksperimen, survey. Kuanti ada dua je. Eksperimen dengan survey. You ni orang survey ke orang eksperimen? Kalau gabung dua-dua ni, namanya multi-method. Sebab tu, kalau pakai DDR ni, dia sebenarnya multi-method kuanti sebab dia pakai dua-dua. Survey pun dia, eksperimen pun dia. Tapi itu banyak dekat Adi. Yang DDR kadang-kadang tak sampai eksperimen tu. Jadi kalau Adi, dia akan jadi multi-method sebab multi-method kuanti. Tapi kalau DDR ni ada option. Ada yang sampai multi-method kuanti, ada yang tak. Itu maksud saya lah. Ada maksud saya. Jadi mungkin saya rasa DDR mungkin bila sekarang ni you pakai semi-structured kan. Jadi semi-structured dah terkeluar daripada kuanti. Dia bukan solely kuanti. Dia dah masuk induktif. You dah masukkan induktif tu lah. Maksudnya jadi mix teknik. Cuma banyak orang bincang dalam kes. Ada sampai tiga benda tak? Interview, soal sidik. Ada lagi tak? Dokumen ada? LR ada. Dokumen analisis ada. Ada triangulation lah. Nanti sebenarnya kajian ni boleh jatuh mixed method tau. Mixed method bawah kategori triangulation design. Kategori triangulation design kena set Creswell. Tak
Dan nak kena discusskan semua tu, Doktor. Itulah. Bila you tanya saya, saya orang method kan. Bila you tanya saya, saya akan jawab lah macam tu. Sekarang ni apa kita buat? Ikut je style DDR punya tesis yang lain-lain dia buat macam mana. Kita we follow the practices. Takutlah pula macam dalam tu nak kena tanya. Sebab tu you berani sebut multi method apa semua. You tanya saya, saya kena cakap lah macam tu. You faham. Kalau you tak cerita, yelah kita tengok. Saya pun banyak tengok tesis DDR kan. Kalau orang, kalau dia tulis dalam tu, saya tanya apa definisi multi-method, you refer siapa yang kata multi-method, you kata pada Saidah Siras. Okay, fine, boleh refer dia. Apa Saidah Siras cakap multi-method, boleh tak jelaskan saya apa tu multi-method? Tak pasal-pasal Viva setengah jam sangkut kat situ. Kan? Dia maksudnya doktor, kalau tak mention tak ditanya ya? Tak tanya kan. Dia macam inilah, kalau you buat DDR, supervisor you memang ada knowledge DDR. Penilai mesti tahu pasal DDR, Viva orang DDR. Akan ditanya bila panel bukan di kalangan orang yang biasa dengan DDR. Ya, betul. Itu je. Kalau orang dah biasa panel penilai, dia takkan tanya soalan tu. Tapi disebabkan kita menulis sesuatu yang menyebabkan orang akan tanya. Macam tadi kan, multi-method, kita akan tanyalah. And mungkin ada pandangan yang berbeza. Mungkin kena baca lah Saidah Siras dalam tu, dia jelaskan kat situ tak apa maksud multi-method. So dalam method ada tiga, multi-method quanti, multi-method mix, multi-method quali, multi-method mix. Ada tiga. Jadi you kategori yang mana satu. Okay, faham Doktor. Terima kasih Doktor. Multi maksudnya dua tau, dia dua. Ya. Okay. Alright. Terima kasih. Okay, jam pun dah pukul 5:30. Panjang kita punya sesi perbincangan ni. Saya sebenarnya ada plan nak keluar sebenarnya. Nak beli barang sikit. Okay semua . Saya rasa cukup dan untuk sesi petang ni 5:30. Minta maaf kalau ada lagi yang nak bentang. Saya rasa cukup dah. Kalau apa-apa nanti kita bincang dekat WhatsApp group. Okay, saya pun ada yang saya malam tadi pun sempat baca satu. Nanti saya cuba baca lagi malam-malam ni. Progress. Untuk yang hantar, jadi yang belum hantar boleh hantar progress macam biasa sebelum jam 8 hari Rabu, dan mungkin nak bentang minggu depan, nanti saya bagi jadual untuk bentang minggu depan. Minggu depan tak ada masalah, kita ada 2 minggu lagi, yang mana sebelum masuk minggu analisis kita ada masih lagi ada 2 minggu, 2 hari Ahad lagi, 2 kali pertemuan pada hari Ahad untuk kita buat pembentangan. And kita pun tak ada masalah kan, nanti raya haji pun tak ke mana kita sebenarnya, jadi boleh juga kita bentang nanti insyaAllah. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat petang. Okay, nanti video nanti saya bagi lepas saya upload nanti. Terima kasih semua. Assalamualaikum.